Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat malam. Kita dah sampai ke siri yang ke-6. Untuk kursus tulis dan terbit artikel jurnal secara berindeks Web of Science dan Scopus insya-Allah secara dengan data dan juga tanpa data. So malam ini kita masuk kepada bahagian yang antara yang penting. Kalau siapa yang pernah jadi reviewer, kan? Kalau pernah hantar artikel jurnal dapat komen, bahagian ini memang serius lah. Kan? Walaupun bahagian ini nampak mudah kesimpulan, tapi dalam kesimpulan itu ada implication, ada limitation, ada suggestion or recommendation, conclusion and future research. Dan juga melihat pada reference kita. Dan seterusnya kepada kita punya appendix. Jadi banyak sangat. Hari ini antara yang paling banyak lah. Kan? Jadi disebabkan saya tak sihat hari itu. Jadi sambil-sambil tak sihat tu sempatlah untuk menyiapkan slide ni. So kita ada lebih kurang 69 contoh artikel yang kita nak simple bedah. So banyak sekali kalau you tengok dekat WhatsApp group. So secara total kalau ikutkan muka surat lah kalau you tengok dekat slide tu dia ada lebih kurang berapa banyak tu slide tu kan. So sangat banyak lah slide tu. So dia cover lebih kurang sampai 381 slide. So banyak sekali lah. Jadi sama macam kita di awal-awal itu siri 1 dan siri 2 pun banyak contoh slide kan. Jadi kita terus pergi yang pertama. Kita nak pergi kepada siri yang ke-6 ni adalah conclusion yang melibatkan implication ataupun contribution. So ada limitation, suggestion and future research. Juga ni kalau kata saya nak tambah kat sini, dia boleh letak juga conclusion. Dia ada conclusion dan juga future research. Untuk siri yang terakhir ni. Alright. Nanti apa-apa kalau ada penambahan dan sebagainya nanti saya akan update dalam kita punya Google Drive lah. Jadi untuk malam ni siri yang terakhir kan. Jadi apa yang saya dah kongsi dekat WhatsApp group nanti saya akan compress juga update balik semua maklumat tu dalam Google Drive supaya you all akan dapat bahan yang terkini lah. Jadi kita terus pada next slide. Kita tahu dalam sebuah bahagian kesimpulan kalau sebut sumbangan tu termasuk implikasi lah So kita ada sumbangan dari segi jenis, kita ada theoretical ataupun sebut implikasi theoretical ataupun theoretical contribution. Dua-dua boleh theoretical implication ataupun theoretical contribution. Kita ada methodological, kita ada empirical, kita ada practical dan persekitaran. So kita nak highlight balik apa yang dikatakan implication ataupun contribution on theoretical. So theoretical semua yang berkaitan dalam bab 1 dan bab 2 lah. So kajian kita ni bila kita dapat dapatan apa yang kita menyumbang dari segi apa yang kita sumbang dari sudut problematic issue and problem statement, kita dah contribution yang itu. Dari segi penggunaan teori kajian, pemboleh ubah kajian, kerangka teori, kerangka konseptual, kerangka kajian, itu sumbangan dari sudut theoretical. So metodologi sangat luas. Bermula daripada research design. Dalam research design tu ada research philosophy, research approach, research choice, research strategy, time horizon dan research technique. Dari sudut sumbangan kita dari sudut populasi and sampling, dari sudut research instruments, tak kisahlah observation ke, dokumen ke, interview ke, soal sidik. Jadi dari sudut sumbangan kita dari sudut metodologi dari segi data collection procedure, procedure analysis procedure. So banyak berkaitan dengan validity and reliability juga. Jadi banyak sumbangan methodological dari sudut outline dalam bab metodologi. Dalam section metodologi. Termasuk juga dengan analisis analisis punya procedure dan juga assumption. Next kita juga memberi sumbangan dari sudut empirical dapatan yang khusus daripada kita punya artikel ni, sama ada daripada hipotesis ataupun research question dan objektif. Itu sumbangan dari sudut empirical. Begitu juga sumbangan secara praktikal. Kalau kata kita menghasilkan modul, model, produk, itu maksudnya sumbangan fundamental juga.
Ada sudut managerial sebagai garis panduan, rujukan. Malah yang siapa yang dapat manfaat, bila sebut manfaat kepada kerajaan, impak lah, impak kepada kerajaan, kepada akademia, kepada industri, komuniti dan masyarakat. Itu dari sudut implikasi, dari sudut praktikal. So, kemudian yang terakhir pada environmental. Kan? Kalau kita punya kajian ni ada kaitan dengan isu-isu environmental. Jadi bukan nak tulis pendek bahagian ni. Sumbangan kajian ni kena cerita detail. Kan? Banyak sekali. Nanti kita akan bedah artikel, nanti kita nampak. Jadi penulisan sumbangan kajian ni bukan tulis satu perenggan, bukan tulis dua perenggan. Sumbangan ni kena cerita detail. Okey. Kemudian dah saya sebutkan tadi kan, sumbangan tadi dalam praktikal tu bukan hanya cerita tentang fundamental dengan managerial juga. Sumbangan ni dapat beri impak pada akademia, industri, kerajaan, komuniti dan masyarakat. Okey. Next, lepas bagi implication, kita boleh bagi kita punya suggestion. So cadangan ni juga kita boleh blend limitation and suggestion. So limitation dalam kajian ni akan kita suggest untuk next researcher. Sebab tu nama dia suggestion. So suggestion bagilah banyak-banyak. Kalau kita nak tahu, banyak researcher akan baca kita punya artikel yang dia akan lama duduknya dekat bahagian conclusion. So dia nak baca dekat bahagian cadangan kita, apa yang dia boleh extend, apa yang boleh research extend. So apa yang dia boleh mengisi untuk dapatkan dia punya research gap nanti. Jadi kalau student postgrad and researcher, orang nak buat research grant, semua akan baca conclusion, akan dapat gap dekat situ. Suggestion pada next researcher. Atau kita buat research, kita buat artikel, kita terbit, kita akan bagi suggestion for next researcher. So ini lubuk. Lubuk citation, publisher tahu sangat bahagian ni. Jadi bila tengok dekat bahagian kesimpulan tak ada bagi cadangan. Aduh, frust dia. Jadi ambil serius dekat bahagian cadangan ni. Bagilah cadangan sebanyak mungkin. Bagi suggestion untuk suggestion cadangan dari aspek teoretikal, kan? Tambah lagi teori, ubah teori, ikut konsep ni. Kan? Lepas tu tambah lagi pun boleh ubah, tambah lagi factors. Okey, dari segi methodology, okey, boleh explore untuk research design lain pula. Guna pendekatan approach, research strategi yang lain. Okey, boleh gunakan proses validity yang lebih rigorous. Reliability ujian yang lebih rigorous. Okey, boleh gunakan instrumen lain, boleh gunakan sampling teknik lain, guna kaedah sampling size yang lain. So banyak cadangan metodologi yang boleh dicadangkan. Okey, dan last sekali adalah cadangan yang terperinci. Bukan sekadar bagi cadangan yang banyak, tetapi cadangan yang terperinci. Jangan sekadar bagi cadangan melepaskan batuk di tangga. Mentang-mentang buat kajian guna kualitatif, cadangkan kuantitatif. Mentang-mentang kajian ini buat kat Malaysia, cadangkan dekat negara lain. Bukan macam tu tulis cadangan. Cadangan ni kita akan tengok macam mana orang bagi cadangan. So bila kita tengok artikel yang tulis, patutlah dia dapat terbit dekat jurnal. Patutlah dia dapat terbit kat Emerald. Macam ni tulis cadangan. Kita tulis conclusion satu perenggan. Dalam satu perenggan itulah ada rumusan. Di situlah ada implikasi. Situlah ada limitasi. Situlah ada suggestion. Mana cukup satu perenggan nak tulis bahagian conclusion. Walau ada yang menulis satu perenggan. Tapi kita nak ambil yang positif. Kita nak ambil contoh-contoh artikel yang terbit. Dalam bahagian conclusion ini cerita detail. Okey. Jadi komen penilai. Komen penilai. Dekat bahagian bawah tu kan. Tiada penulisan sumbangan, cadangan atau terlalu ringkas dan umum. Frust dia. Biasa artikel kita disebabkan kena reject tu, tiada penulisan sumbangan, tiada penulisan cadangan. Dah lah tak ada. Kalau ada pun terlalu ringkas dan umum. Okey, sumbangan teoretikal dan juga praktikal. Kan? Boleh tambah lagi ni. Aspek teoretikal, aspek praktikal, boleh tambah lagi. Jangan hanya, jangan nak sumbangan teoretikal dan praktikal, sorry. Sumbangan teoretikal praktikal memang benda yang utama. Tetapi boleh tambah lagi sumbangan dari sudut metodologi, empirical, sosial dan persekitaran. Okey, penulisan sumbangan. Ni bahagian kita. Dia sama macam semalam. Bila kita dapat dapatan, kita akan tulis perbincangan, discussion. So discussion, contribution, suggestion ni bahagian kita. Bukan lagi kita nak buat literature review. Jadi bila bahagian kita, kalau kita masih lagi tak boleh nak menulis, kita tulis terlalu sedikit, menunjukkan kita tidak matang. Kan? Bila cerita tentang kajian lepas, cerita ambil citation, perbincangan dalam literature review, kemain lagi. Kita cerita hal orang, kemain lagi. Sampai nak cerita dapatan sendiri untuk kita bincang, cerita dapatan sendiri untuk cerita apa sumbangan dan cadangan, kita tak boleh nak cerita. Okey, cadangan jadi tumpuan penyelidik. Okey, kalau saya sendiri dah buat personal observe,
Bila tengok kenapa orang cite saya nampak antara sebab orang akan search saya adalah dekat bahagian conclusion. Ini menjadi tumpuan. Okey, ini memang serius. Chief editor tahu, semua orang tahu benda ni. Kadang-kadang kita je tak ambil serius tulis dekat bahagian conclusion ni. Terutama dekat bahagian cadangan. Jadi bagilah cadangan yang sebanyak mungkin, bagilah cadangan terperinci. Okey, ini salah satu platform kita lah. Kalau ada dekat sini yang memang ada sedia ada pensyarah, ada yang bakal menjadi pensyarah. Inilah tempat dia you kena tahu untuk dapatkan citation dan edge index yang tinggi, kita kena jaga dekat bahagian conclusion. Nampak simple ni. Siri 5 ni cover bab conclusion je tapi banyak peranan yang penting. Okey, macam saya highlight lagi sekali bahagian rujukan. Nanti dekat bahagian ni kita dah ujung dah ni. Bahagian rujukan, make sure reference kita kena berkualiti. Kalau nak hantar dekat Emerald, rujukan kita kena banyak daripada Emerald. Dan reference kita banyak yang tahun yang terkini. Kalau nak hantar jurnal A, kena cite jurnal A dan cite jurnal family dia juga. Kena ingat tu sampai bila-bila. Sama juga dengan appendix. Lepas ni kita ada appendix. So appendix tu pun lubuk. Orang researcher banyak yang cari appendix. Saya seorang peminat appendix. So saya lebih kurang, saya ingat kejap lagi ada lebih kurang 35 contoh artikel saya nak tunjuk yang belakang dia ada appendix. Yang letak soal sidik, yang letak soalan interview, saya nak tunjukkan. So kalau kita ada soalan interview, tak kisahlah sikit atau banyak. Ada soal sidik, sikit ke banyak, attach dekat appendix. Sebab itulah lubuk and citation akan dapat. Di situlah publisher suka untuk terbitkan. Tapi kena ingat, kalau soal sidik tu, janganlah kita adopt. Orang punya tak boleh lah. Tapi kalau kita dah ubah soal, adapt atau new, yang kita self-develop sendiri, instrumen tu, boleh. Boleh letak dekat bahagian appendix. Okay, so kita nak ulang balik, nak refresh tips untuk bab 5 ni, tapi saya pergi secara pantas sebab banyak yang kita nak discuss, kita nak bedah, kita nak tengok template, kita nak tengok academic phrase bank. Okay, kita ada banyak pula, hari ni pula kebetulan kita ada 69 artikel nak kena tengok. Okay, 11 dalam 11 daripada 151 lah maksud dia. Okey, perhatikan juga tahun penulisan dan rujukan. Okey, walaupun dekat bahagian kesimpulan masih lagi boleh buat citation. Ada orang tanya, dekat bahagian conclusion kena buat citation lagi? Boleh buat citation. Masa nak buat contribution, boleh tulis citation. Nak buat cadangan kajian akan datang, boleh buat citation. Bila kita nak bagi cadangan yang terperinci, perlu ada citation. Nanti kita akan tengok dalam bedah nanti. Okey, perhatikan juga tahun penulis rujukan, tidak dijelaskan dalam author guideline. Amalkan kebiasaan dari artikel yang terbaru yang telah terbit. Adakah banyak citation adalah tahun yang terkini? Adakah author citation merupakan prominent authors? Kena jaga. Citation tu dekat semua section termasuk conclusion, kena jaga supaya citation kita di kalangan prominent authors dan juga citation yang terkini. Bukanlah kata semua kena prominent authors, jangan langsung tak ada lah. Okey, kita memang akan tunjuk kalau kita tengok dari sisi daripada awal lagi, saya akan attach juga academic price bank supaya nak highlight bahawa kita bukan hanya memiliki, tapi kita kena apply academic price bank untuk gunalah kan. Kita ada banyak fakta tapi nak menulis ayat tu kita kena ada kepelbagaian dan kena tengok kesesuaian ayat. Okey, persembahan artikel, ingat. Ada orang kata, oh sampai dekat bahagian conclusion tak ada figure dan table. Kita silap. Dekat bahagian conclusion masih boleh relevan lagi untuk add table and figure. Kita rasa ada. Nanti kita akan tengok macam mana orang bahagian conclusion boleh add table and figure juga. Okay. Alright, jadual dan rajah harus mengikut format. Macam biasa saya ulang balik semalam dah sebut. Make sure kalau letak table pastikan ada arahan, ada label. Okay, pasti ikut format jurnal itu. Okay, mantapkan kualiti penulisan English. Tak kisahlah apa section pun, termasuk dekat bahagian conclusion, English kena update lah. Kena hantar proofread. And invite lah seorang rakan yang memang expert dalam English. Biasa terbit artikel, mungkin dia boleh bantu kalau kita tak nak hantar proofread. Okey, rujukan bukannya bibliografi. Make sure semua citation pastikan ada rujukan. Ini kita bahagian yang last ni. Jadi kita masuk dengan rujukan lah. Konklusi dan juga rujukan. Okey. Pastikan rujukan ikut format. Ikutlah APA. Chicago ke APA yang latest lah. Ikut format guideline jurnal yang kita nak submit. Okey, rujukan ditulis dengan betul. Lengkap, tak ada yang tertinggal. Okey, jangan ada missing-missing. Make sure hanya yang kita cite, itu je ada dalam reference. Apa yang ada dalam reference, itu je yang kita cite. Okey, rujukan, kena make sure lah sebab kita nak terbitkan artikel jurnal. Kalau boleh, 80% citation kita adalah artikel jurnal.
Tapi tengoklah kajian tertentu kan, mungkin dalam bidang undang-undang, dalam kajian Islamik atau religion. Jadi mungkin ada melibatkan kitab dan sumber-sumber. Tapi kalau boleh kajian yang lain-lain, cuba perbanyakkan anda adalah reference kita adalah jurnal, artikel jurnal. Sebab kita nak terbit artikel jurnal, jadi reference kena banyak daripada artikel jurnal. Okey, elakkan rujukan citation yang tidak aktif. Bukanlah tak boleh, bukanlah haram cite citation daripada jurnal yang discontinue atau jurnal yang bukan berindeks. Tapi kalau boleh yang discontinue jangan banyak. Boleh tapi jangan obvious. Ingatlah bila tengok dekat reference kita, separuh jurnal yang dirujuk ni semua dah discontinue. Kalau boleh jaga kualiti reference kita. Okey, rujukan adalah semuanya adalah kebanyakan dalam bidang yang sama. Tengok juga, ini sangat spek yang penting. You nak hantar jurnal dalam bidang education. Jurnal pun education. Tapi reference engineering. Tak boleh lah. Kena ikut lah. Kalau skop jurnal tu memang jurnal tu duduk dalam kumpulan pendidikan, kena banyak lah sumber reference kita dalam pendidikan. Okey. Alright. Semua citation fit, complete. Tak ada satu pun yang tertinggal. Bilangan rujukan, kat sini ramai yang tanya kan, berapa bilangan rujukan at least dalam penerbitan artikel? Tak ada jawapan yang tepat. Jawapan dia yang paling tepat, kita kena dapatkan range. Pergi dekat jurnal yang kita nak hantar tu, tengok volume yang terbaru, yang terkini, cuba dapatkan min max. Oh, yang paling sikit 15, yang paling banyak 200. So, bila orang tanya kita, untuk jurnal yang kita nak hantar ni, berapa jumlah reference? 15 ke 200. Cuba tengoklah yang kenapa 15 tu. Kenapa sikit? Siapa yang tulis sikit? Oh, tengok yang tulis tu otai. Tulis paper pun 2 muka surat je. Patutlah 15 reference. So kalau kata kita ni tulis dalam 15 muka surat, berapa jumlah reference yang perlu ada? Jadi kita kena dapatkan range lah. So kita dalam julat, dalam range. Itu jawapan dia. Bukan you tanya saya petik 15, 20. Kurang tepat. So petik jawapan saya ni tidak menggambarkan standard jurnal yang kita nak hantar. Okey. Menggunakan perisian bahasa yang bersesuaian lah. Kalau macam semalam juga, kalau ada software dalam bahagian conclusion pun nak mantapkan dalam penulisan English, carilah kan. Grammar punya ke kan. Mana-mana yang ada software. Sekarang banyak dah software-software yang baik untuk check semakan kita punya words dan juga sentence kita kan. Okey. Alright. Gaya penulisan seperenggan. Kena tengok juga. Bukan hanya dekat literature review. Bukan hanya dekat methodology. Bukan hanya dekat bagian discussion. Cuba tengok orang tulis conclusion. Pakai perenggan pendek ke? Perenggan panjang ke? Macam mana dia tulis bagian? Kita kena belajar tekap. Jangan sombong. Terus buat. Tak boleh. Nak hantar kat jurnal tu. Tengok style. Macam mana nak tulis conclusion. 28 perenggan. Kita bagian conclusion. Banyak. So apa dia cerita? Kita kena follow. Kita kena ikut. Pattern tu sangat sangat penting untuk dapatkan standard. Artikel kita memenuhi standard dekat jurnal tu. Kita kena ikut. Okay. Alright. Tulis sumbangan kajian di bahagian kesimpulan artikel. Jadi ingat. Dekat bahagian kesimpulan, jangan pula nanti panel komen. Tiada sumbangan dalam bahagian conclusion. Jangan tersirat. Tak, memang kena jelas. Kena nyatakan sumbangan tu. Kalau boleh kategorikan. Sumbangan dari sudut theoretical contribution. Tambah lagi kan, methodological and analysis contribution. Tambah lagi empirical contribution. Tambah lagi apa? Practical contribution. Tambah lagi environmental contribution. Tambah lagi social contribution. Biar nampak banyak. Biar nampak kategori. Banyak kan. Biar itu. Kalau kita tengok contoh macam Jurnal Emerald. Jurnal Emerald sangat particular dekat bahagian contribution. Kalau you tengok dekat abstract tu, dia ada theoretical contribution. Dia ada social contribution. Dia ada practical contribution. Itu apa tandanya? Dia nak kita supaya tulis bahagian contribution ni detail. Kan? Alright. Sumbangan kajian di bahagian kesimpulan perlulah menyeluruh. Macam saya sebutkan tadilah, tak bolehlah melepaskan batuk di tangga kan. Kena detail. Okay. Alright, kemudian tulis sumbangan kajian dari aspek yang memberi impak. Yalah, kita nak kena bincang, janganlah kita bincang akademik saja kan. So mana kajian kita ni memberi impak kepada kerajaan, kepada ekonomi, kepada industri, komuniti dan masyarakat. Okey, tulis limitasi bersama dengan justifikasi. So limitasi ni kadang-kadang macam saya sebut tadi kan, dia good pair dengan suggestion. So bila kita katakan limitasi, kita akan bagi justifikasi dan gunakan limitasi dan justifikasi itu untuk kita propose suggestion pula. Jadi kat sini, point kat sini, limitasi perlu ada support dengan justifikasi. Jangan hanya sebut kajian ini tak guna teori ni. Full stop. Tak boleh. Kena bagi justifikasi dan juga kita akan forward untuk bagi cadangan apa net researcher yang boleh buat. Okey, beri cadangan yang banyak. Ni sebut ni. Bagilah cadangan. Tapi cadangan tu yang detail. Cadangan yang konstruktif, cadangan yang membina. Jangan cadangan sekadar melepaskan batuk di tangga. Tak boleh.
Kena bagi. Nanti kita akan bedah, kita akan tengok. Nanti you all terkejut. Macam saya buat slide ni pun terkejut. Oh, macam ni orang buat cadangan. Detail. Saya ingat saya dah detail lah. Rupanya orang lain lagi detail. Kan? Alright. Beri cadangan yang untuk memberi sasaran. Kita kena faham kan. Kita nak dapat banyak citation. Kita tahu yang banyaknya orang student PhD, orang student master, orang nak mau research grant. Yang paling ramai sekali adalah pelajar lah. Pelajar PhD, master atau degree. So macam mana kita nak tulis supaya dia boleh ambil dan dia boleh cite? Kita punya dekat bahagian conclusion tu. Fikirkan target kita. Siapa fokus area kita, diorang. So kan, diorang nak cari kenapa nak buat topik ni. Kenapa topik ni penting. Dia baca macam mana nak kata penting. Nak dapatkan ayat kritikal. Perkataan ni sangat kurang orang buat. Benda ni sangat perlu buat sekarang. Kita kena guna mainan ayat. Saya pun tak pandai. Jadi saya tengok macam mana orang tulis bahagian cadangan. Oh, macam ni teknik cadangan. Kita pun kaji. Kenapalah artikel dia laju sangat citation artikel dia ni. So kita pun tengoklah dekat bahagian cadangan. Faham. Rupanya macam ni dia tulis cadangan. Patutlah dapat banyak citation. Kita kena explore yang tu. Okey. Beri cadangan yang detail, bukan umum. Ini juga salah satu strategi untuk meningkatkan citation kita. Ingat bukan kita ni selfish, tak. Oh, kita nak banyak citation, action deck buat macam ni. Tak. Awal sebelum tu lagi, publisher, chief editor nak kita buat macam tu. Sebab bila kita dapat banyak citation, dia lagi untung bukan kita. Dia nak naikkan ranking jurnal. Dia kena banyak dapat citation. So yang banyak dapat citation yang untung dia. Dia make it business. Bila citation banyak, bila jurnal tu popular, semua universiti langgan jurnal tu, dia dapat profit. Dan kita ni cuma dapat ranking je kalau dapat citation. Jadi publisher, chief editor memang dah tahu dah setiap kali meeting. Benda tu dia fikirkan. Okay, make sure semua jurnal yang you all pilih, yang you all accept, pastikan dapat banyak citation. Jangan terbitkan artikel yang kemudian nanti tak ada siapa nak download, tak ada siapa nak citation. Awal-awal dia dah tahu dah. Skop bisnes sebagai chief editor. Apa tugas chief editor? Memastikan artikel yang terbit tadi mendapat banyak download dan citation. Jadi kita kena jaga yang tu. Dan kalau kita tak follow macam tu, sepatutlah artikel kita kena reject. Kan? Tak boleh nak market. Artikel kita tak boleh pergi. Kan? Okey, beri cadangan dan beri peluang dan idea yang boleh dimanfaatkan industri. Ini pun salah satu kelebihan lah. Salah satu kekurangan KPI bagi sebuah jurnal adalah bagaimana sebuah jurnal tu dibaca oleh orang industri. Macam mana orang akan baca jurnal, orang industri akan cite masuk dalam annual report. Benda tu yang paling susah, paling lihat. Tanyalah mana-mana chief editor, kita macam mana lagi nak dapat engagement daripada industri. Supaya orang industri ni akan baca artikelnya, dia akan masukkan dalam bulletin dia, akan masuk dalam annual report dia, dia akan masuk dalam plan perancangan dia, dia akan masuk kan. Kita nak benda tu. Benda tu tak berlaku. Jadi maksudnya maklumat research base daripada artikel jurnal ni kurang memberi impak kepada industri. Jadi fikirkan apa yang faktor-faktor yang boleh menyebabkan industri akan boleh cite kita nanti. Kan? Ada appendix. Ada lampiran. Ingat, ada appendix ni satu kelebihan. Jangan main-main dengan appendix. Saya terus terang, saya bagi formula saya. Almost jurnal saya yang hantar dekat Emerald sebab terbit because of appendix. Saya tak malu nak sebut. Dan saya pun akan fikir dah, kalau ada appendix ke, saya tak fikir tempat lain dah, saya akan hantar ke Emerald. So, saya ada soalan interview ke, saya ada soal sidik ke, saya boleh attach, terus fikir hantar Emerald. Tak kisahlah banyak ke sikit. Janji ada, saya boleh hantar dekat Emerald. Kan? Okey, soal sidik. Ini antara benda lah. Soal sidik boleh letak dekat appendix lampiran. Okey, bukan soal sidik lah. Apa-apa lagi lah. Soalan interview kan. Checklist narasi semak. Macam ni kan. Appendix memasukkan literature review metric. Kan kita ada buat literature review metric kan. Authors, tahun, country, apa teori dipakai, apa method, analisis, apa dapatan. Itu table macam tu pun boleh masuk dekat appendix. Kan? Okey, appendix lampirkan. Kalau orang buat CSR buat SLR. So ada senaraikan keyword-keyword kata kunci di dalam mendapat database. Kata kunci untuk dapatkan artikel secara habis-habisan tu kan. Keyword-keyword itu pun boleh letak dekat appendix. Apa lagi? Kadang-kadang orang letak glossary definition. Definition glossary tu pun orang boleh letak kat appendix. So kita akan explore kejap lagi apa bentuk-bentuk lagi, bentuk-bentuk yang kita boleh letak kat appendix. Itu pun kena belajar. Dan tidak menjadi question mark. Apa nak masuk ke appendix? Tak tahulah. Sekejap lagi kita akan explore. Okey, appendix dan juga appendix artikel dengan tesis berbeza Jangan pula buat cara macam appendix tesis kan. Masuk semua output analisis semua letak kat belakang. Surat-surat semua letak belakang, tak boleh. Kita ni letak kat appendix sesuatu yang orang akan ambil dan guna balik. Ambil dan guna balik. Itu yang sangat penting. Jadi apa saja yang dekat appendix tu orang akan ambil dan cite.
Okay, dia sebenarnya banyak tau. Bukan instrumen saja, template. Ingat, template pun kalau plain template, bagilah satu plain template, satu lagi contoh guna template tu. So kalau you bekalkan itu pun orang boleh ambil. Fikirkan sesuatu yang you tinggalkan dekat bahagian ni akan diguna semula, sama ada dia akan adopt ataupun adapt. Okay. Okay, next, menyediakan infografik. Kan saya ulangkan tadi, dekat bahagian cadangan ni, jangan anggap tak ada figure dan table. Termasuk infografik pun boleh letak. Okay. Okey, bila kita nanti besok, bila hantar artikel kan, kita akan dapat juga komen kan. Ada minor correction, ada major correction. Mohon, apa saja, komen positif, komen negatif, jawab semua komen reviewer. Jangan tinggal satu pun. Sebab audit purpose. Audit akan check. Kalau ada komen 10, make sure jawab 10. Kalau you tertinggal satu, reject. Sebab you tak fulfill. Nanti audit purpose check nanti kita tak lengkap. Sebab ada lagi komen yang kita tak respon. Itu sangat penting. Relax. Kalau dapat komen, bersyukur. Tulis artikel jurnal ni senang je game dia. Kalau tak dapat komen, kita susah hati. Memang reject sebab tak dapat komen. Tapi kalau dapat major correction pun bersyukur. Itu general standard dapat major correction. Dapat je major correction, buatlah elok-elok, buatlah baik-baik. Tak ada masalah sebenarnya. Kan? Kita harap-haraplah hantar jurnal. Tak apalah. Dapat major correction pun tak apalah. Kan? Yang paling penting sekarang ni kita dapat feedback. Kan? Jadi kat sini bila dapat feedback tu buatlah elok-elok. Jadi risau ni hantar artikel apa pun diam, apa pun tak dapat. Feedback pun tak dapat. Itu susah hati. Tapi kalau dapat major correction bersyukur yang tu. So kita boleh ambil tindakan macam mana nak fulfill. Kita boleh dapat juga artikel. Bila kita dapat semua komen. Make sure sekarang audit nak ada komen. Pastikan ada jawapan. Tapi jangan main-main pula buat jawab komen tu. Serius lah. Okay? Tak ada masalah kalau kita tak boleh penuhi apa yang dicadangkan. Kita bagi justifikasi. Kenapa kita tak boleh ikut apa yang dicadangkan. Bukanlah semua komen tu kena ikut bulat-bulat. Okey, jawab semua komen daripada audit reviewer. Jadi jangan ada yang tertinggal lah untuk keperluan audit. Okey, berpandukan format. Ada setengah jurnal ni dia dah bagi dah format amendment. Ikut format tu. Kalau tak ada, boleh kita pakai standard mana-mana format apa yang ada untuk amendment lah. Tunjuk apa komen dia, apa action yang telah dia buat. Make sure ikut format dia lah. Okey, jawab amendment berdasarkan komen yang beri penilaian saja. Jangan tambah benda lain. Oh, dapat komen tambah penulis. Kena reject terus. Dia suruh betulkan apa yang diminta je. Oh, tambah lagi tulis nama penulis lain, tambah kawan 2-3 orang lagi sebab dah dapat komen. Tak boleh. Ingat kalau dah dapat pembetulan tak boleh tambah penulis. Buta-buta je kena reject. Kosong-kosong je kena reject. Dengan mudah je kena reject because of you melanggar. Orang suruh betulkan pembetulan dia tambah penulis. Kan? Okey, jawab amendment dengan baik dan kesungguhan dan menambah baik artikel jurnal tu. Jadi, jawab elok-elok. Sebenarnya ada teknik sebenarnya nak buat kaedah bagaimana kita nak pastikan amendment tu dia buat dengan baik. Kan? Okey, jawab amendment dalam tempoh masa ditetapkan. Just in case kan kita tak sihat ke, ada isu, ada masalah tertentu ke. Okey, paling tidak 3 minggu sebelum due tu atau 2 minggu lah paling lewat. Kalau lagi awal lagi bagus. Beritahu dia, kita perlukan tambahan masa. Dia okey. Dia orang okey. Itu standard. Saya pun kadang tak cukup. Saya minta tambah masa. Itu normal. Yang tak bestnya, hari ni dah tutup. Dah selang seminggu baru nak minta request. Bila habis? 2 minggu lepas. Lah. Bila due semalam. Lah lewat 2-3 minggu sebelum tu. Kalau sebulan sebelum tu kalau dapat lama pun. Bagi tahu minta extra. Dia orang boleh bagi. Request benda tu. Okay. So kalau buat amendment, ingat ada ayat opening and closing. Contoh opening, the author greatly appreciate the constructive comment and suggestion made by reviewer in order to improve the manuscript. The following are response to the comment and suggestion. Ini contoh ayat opening. Ambil ayat opening ni. So bila kali buat opening kita nak beritahu lah kita terima kasih dekat apa? Dekat reviewer kerana bagi constructive and suggestion. Okay, the following are the response to the comment and suggestion. Okay, bila nak buat ayat penutup, ayat closing, buat ayat macam ni. We hope our explanation answer your uncertainty. If the information given is not sufficient, we are always happy to provide others feedback. Thank you for giving us this chance. Bagilah ayat opening. Kita appreciate. Penat dia bagi review, banyak bagi komen kan. Kita appreciate komen dia. So bila kita nak buat closing, kita nak beritahu lah kita dah buat servis baik. Tapi kalau ada kesalahan sikit-sikit tu jangan terus reject. Bagi peluang kita lagi untuk kita tambah baik. Tu ayat closing tu kena ada. Okay. The last kali jawablah dengan humble. Kita ni berurusan dengan manusia. Okay. Kadang-kadang jagalah hati dan perasaan. Jadi orang
Kan, tidur malam lambat, bangun pagi-pagi, review komen kita. Bukan dia dapat upah pun, bukan dia dapat duit pun. Jadi reviewer ni semua volunteer. Jadi kita orang nak bagi komen tu, nak tak nak je jawab amendment kan. Tak bersungguh-sungguh. Orang geram lah. Yang tu yang kena reject tu. Usaha bersungguh-sungguh. Bila bersungguh-sungguh tu, jawablah dengan humble. Cara humble, kalau cara saya, kalau dia bagi cadangan, ucapkan terima kasih. Terima kasih tu bukan pada keseluruhan. Setiap kali komen, dia bagi suggestion, setiap tu saya bagi minta cakap terima kasih. Kalau ada yang dia kata saya buat silap, saya mohon maaf. Setiap section, setiap komen, kalau ada 70 kali, 70 cadangan dia bagi, 70 kali saya ucapkan terima kasih. Bukanlah kata last kali tu terima kasih ya. Tak. Kalau dia kata dia cadangkan, dia kata literature review kita tak detail, tambah lagi beberapa cadangan. So dia siap bagi cadangan lagi. Apa artikel yang dia minta tambah. Dia dah bagi macam tu, ucaplah terima kasih. Itu cara kita nak berespon dengan amendment bila dapat komen. Okay. Alright. Jadi sama macam section-section yang lain, dalam nak menulis, dalam kita nak menulis artikel ni, dekat bahagian kesimpulan pun ada ayat-ayat dia. Kita ambil daripada buku Academy Press Bank daripada Manchester University tu kan. So ni ayat-ayat. Ni contoh macam semalam lah kita ambil juga peluang ni untuk kita lihat kan. Kalau tidak, buku tu dah lama dah dengan kita, kadang tak buka-buka. Okey, ni penulisan merujuk kepada tujuan kajian, referring back to the purpose of the paper or study. Kita pun boleh buat ayat lah. Okay, the study set out. Biasalah dekat bahagian conclusion, kita akan buat rumusan, kita akan highlight balik apa tujuan kajian kita ni. Dekat bahagian chapter 1 pun dah tulis kita punya tujuan. Tapi dekat bahagian conclusion, kita kena bagi balik. Kita dah buat conclusion, kita nak buat rumusan ni, kita kena beritahu balik apa objektif kajian kita kan. The study set out the paper as argue that in this investigation, the aim was to assess, and the purpose of current study was to determine. So ni ada macam-macam ayat dia. So boleh ambil ayat kat sini. Okay. Okey, penulisan merujuk semula kepada tujuan kajian. Masih sama lagi. This study set out, kita ambil. This study set out to determine whether. This study set out to explore the influence of. This study set out the critically examine the way in which the study set out review in detail the available information on. Okay, so the study has examined the role. The study examined the nature of. Boleh ambil ayat-ayat ni semua. Okay, ni cara contoh-contoh ayat nak buat summarizing the main research finding. Nak buat ringkasan penemuan dapatan utama ni. This study has identified. This finding clearly indicate that. Kalau tidak, tak habis-habis lah. This study has shows that. Sekejap lagi kan, this study has shown that. Kan, perenggan lagi, this study shows that. Berulang-ulang menggunakan perkataan yang sama. So, tukar-tukar lah. Ada lagi ayat-ayat lain kan. Macam tu. This study has found that generally the result of this investigate shows that the most obvious finding to emerge from this study is that the relevance of X is clearly supported by the current finding. So banyak. Kadang ada kepelbagaian memilih perkataan-perkataan ni. Okay. Okay, next. Suggesting implication. Cadangan implikasi. Yang kita dah tahulah kan. For is already knows. Okay. Okay, in general, therefore, it seems that the finding of this study suggests that overall, this study strengthen the idea that the current data highlight the importance of the finding of this research provide insight for. Bahagian ni kita akan ambil sebab cerita pasal implikasi kan. Taken together, this finding suggests a role of X in promoting Y. The finding of this investigation complement those of early study. So banyak ayat-ayat kita boleh ambil kat sini. So ini pula nak jelaskan kepentingan dapatan. Explain the significance of the finding or contribution. Ini nak cerita tentang nak menjelaskan sumbangan kajian atau nak cerita implikasi kajian kan. The finding will be of interest to. The finding reported here shed new light on. Sedapnya ayat dia kan. This result at the rapidly expanding field of, and this work contributes to existing knowledge of X by providing. Kita ambil ayat panjang sikit. This approach will prove useful in expanding our understanding of how. Okay, this is the first report on X from a nationally representative cohort of patients. Ambil ayat panjang sikit bawah tu kan. The finding from this study makes several contributions to the current literature. First,
Kan ada banyak first, lepas tu kan secondly, third, finally. Ni contoh-contoh ayat. So kita memang akan tulis banyak cerita tentang implikasi, cerita tentang suggestion. So ada ayat-ayat yang sesuai kat sini boleh ambil. Okay, this finding illustrate how these findings could be used to help. This finding highlight the potential usefulness of. This finding represent a major breakthrough in the way. Okay. Okay, next. Penulisan menjelaskan kepentingan dapatan dan sumbangan kajian. Okay, sama macam tadi lah. Boleh pakai this study atau the present study, the current investigation. Contoh, this study has added to our knowledge of. This present study has extended our understanding of. The current investigate has given us a clearer understanding of. Teman panjang sikit. This study has gone some way toward enhancing our understanding of. Kan? Okay, masih sama lagi kita boleh pakai juga. This is the first study to identify. This is the first study that has used. This is the first study that has examined. Kalau nak ayat the first lah. Okay. So yang ni nak buat menjelaskan kepentingan dapatan dan sumbangan kajian juga. Boleh gunakan, tadi kita gunakan perkataan this is the first study. So ni kita boleh pakai juga guna this investigation. Boleh juga pakai this present study. Nak pakai the current research pun boleh. Tadi first kan. Nak pakai this investigation is the first to compare the experience of. This investigation will serve as a base for future study and the present study should prove to be particularly valuable and the current research makes several noteworthy contribution to. Okay, ataupun bawah tu, prior to this study, it was difficult to. Prior this study, investigation, there was no data on. Prior to study, little evidence existed to support the idea that. Banyak ni. So dia dah bantu kita banyak dah. Kalau tak tahu nak bina ayat, selesai masalah kita. Kan? Okay, next adalah penulisan berdasarkan commenting. Penulisan based on commenting and strengthen of the current study. Untuk menunjukkan, jelaskan kekuatan dalam kajian kita kan. The key strength of the present study was, the main strength of this study is the exclusion of. The key strength of this study are its long duration and, okay, bawah tu nak cerita introducing the limitation pula. Limitasi kajian semasa kita ni kan. A number of limitation need to be noted regarding the present study. Okay, finally, a numbers of important witness need to be considered. The generalizability of this result is subject to certain limitation. Okay, the present study was subject to a numbers of potential methodological weaknesses. So gunakan ayat-ayat ni, perkataan ni kan. Okay. Okay, ini penulis memperincikan limitasi secara khusus. Bagaimana nak merincikan limitasi secara khusus. Okay, a limitation of this study is that being limited to X, this study lacked. Thirdly, the study did not evaluate the use of. The most important limitation lies in the facts that the main witness of this study was the paucity of. Kan, the principal limitation of this analysis was the variance in the design of. Okay, the sample was nationally representative of X, but would tend to miss people who were. Kan, with a small sample size, caution must be applied as the finding might not be transferable to. Ni ayat-ayat ni nak menceritakan limitasi. Kita nak gunakan ayat limitasi kan. Jadi banyak cara, kaedah-kaedah nak highlight tentang limitasi secara khusus. Specific limitation ni. Ataupun boleh gunakan ayat, this study is limited by the current research has only examined. The present investigate has only considered the context of. The current study is limited by the absence of. The current study is limited by the relatively small sample. Okay. Lagi kita boleh gunakan however. However ni penting kalau gunakan perkataan however ni. However, this result may not be applicable to other species ataupun not be applicable to all type of. Another source of uncertainty has been the estimate for. Okay. Okay, banyak. Ni kemudian penulisan yang mana acknowledge limitation while starting a finding or contribution. Iaitu penulisan limitasi yang menghargai
penemuan dapatan dan sumbangan kajian. So kita boleh buat ayat lah kan. Notwithstanding this limitation, the study suggests that in spite of its limitation, the study certainly add to our understanding of, although the current study is based on the small sample of participants, the findings suggest. Kadang-kadang orang tanya macam saya lah kan. Kenapa kajian menggunakan pilot study? 26 sampel kecil. Jadi kita nak bagi argue lah. Although the current study is based on the small sample of participants, the findings suggest. Ni contoh-contoh ayat yang kita nak gunakan lah. Okay, next penulisan cadangan. Making recommendation for future research work. Ni pun kita memang kena tulis dalam kita punya artikel kan. Banyak sekali kan kita nak cari ayat-ayat yang bersesuaian untuk menjelaskan apa lagi yang kita nak cadangkan. Okay, the study should be repeating using several questions still remain to be answered. More research using control trial is need to a further study could assess the long-term effects. Okay, this finding provide the following insight for future research. Okay, this research has thrown up many questions in need to further investigation. Okay, the use of X is at the intriguing one which could be useful explore in future research. More information on X will help us to establish a greater degree of accuracy in this method. Okay, so boleh juga guna further, gunakan further atau further research. Further study need to be carried out in order to validate. Further research is required to establish the therapeutic efficiency of. Further experiment using the broader range of X could shed more light on. Okay, bawah tu, further research might explore. Further research is required to determine whether further research need to examine more closely the link between X and Y. Okay. More research is needed to account for, and more research is needed to order to determine which research is required to examine the long-term efficiency and safety of. Ataupun nak pakai more research is required to develop deeper understanding of the relationship between. Okay, next kita boleh pakai juga untuk kajian lanjutan dan cadangan untuk penyelidikan lanjutan, boleh pakai further kan. Further research need to be understand the nature of. Further study are required to better understand the extent to which, to better understand the underlying causes of, to better understand the mechanism underlying, to better understand the complex linkage between. Macam-macam ayat kita boleh guna kat sini. Okay, kita masih lagi sama nak tulis cadangan. Okay, it would be interesting to assess the effect of a future study investigate X would be very interesting. Okay, in the future, it will be important to explore the potential use of. Okay, future study should include. Future study should focus on. Future study should explore the effect of. Okay. Ni penulisan implikasi cadangan sebagai amalan atau polisi. Kita nak baca cadangan. Memang ada nanti kita bedah kan. Contoh-contoh cadangan ke arah polisi kan. Cadangan pada kerajaan, ke arah pembangunan, mengadakan polisi kan. Okay, others type of acts could include adalah A, B kan. A second broad recommendation is that these findings suggest several causes of action for. There are numbers of important change which need to be made. A key policy priority should therefore to be planned for the long-term care of. Taken together, this finding do not support strong recommendation too. Okay. The finding of this study have a number of important implication for future practice. Boleh ambil ayat-ayat ni semua Okay, suggestion for future work. This is important issue for future research. Research question that could be asked include several questions remain unanswered at present. Ambil ayat panjang sikit. Further study which take this variable into account will need to be undertaken. Okay. So ni penulisan implikasi dapatan kan. Nothing implication of the finding. Again, note noting bukan nothing note implication for the finding. This finding suggests that it can therefore be assumed that this provides some explanation as to why. An implication of this, the possibility that, ambil ayat bawah sekali, this combination of finding provides some support for the conceptual premise that, okay, ini masih lagi penulisan implikasi. The result suggests that this finding reveals something about the nature. These findings suggest that the lower of the may reduce hospital admission for. Okay.
This finding will help us to design. This finding should help others to priorities. Okay. Ni mencatat implikasi dapatan. Further works needs to address the following question. Further investigation are required to confirm and validate this finding. Okay. Banyak sekali jadi kita dah tengok ayat-ayat academic price bank lah. Saya ambil rojak-rojak lah, random-random lah kan. At least kita nampak juga kan. Macam saya sebutkan tadi lah. Macam saya juga, buku tu dah lama ada. Yang buku saya ambil ni yang paling latest lah, academic price bank 2023 kan. Jadi ada penambahan sikit lah ayat-ayat tambahan. Jadi kita boleh ambil juga. Okay. Okey, bila dah selesai, kita dah cover sedikit intro tadi, dah masuk juga tips, okey. Kemudian kita dah masuk pula kita punya academic price bank, dah sampai masa kita tengok template lah. Kita tengok template dulu lepas tengok template baru kita tengok bedah lah. Okey, ni template-template dalam bab-bab kesimpulan lah. Okey, ni namanya rumusan. Boleh juga kadang-kadang kita tengok dia tak banyak lah. Kadang-kadang kita mulakan bahagian conclusion tu letak rumusan. Jadi kita boleh buat template rumusan kajian kesimpulan artikel kan. So kita katalah kita nak highlight balik. Macam saya sebutkan tadi dalam academic price bank tadi kan. Kita nak highlight balik tujuan kajian kita kan. Letaklah objektif kajian. So apa teori kajian kita. Kita nak buat rumusan ni. Jadi kita letak dalam objektif kajian kita apa teori kajian yang kita guna. Apa kita punya metodologi choice dengan metodologi strategi yang kita guna kan. Katalah kita gunakan kuantitatif, gunakan research strategy survey. So apa instrumen kita gunakan? Soal sidik. Apa unit analisis kita individual. Analisis kajian kita apa? Kita nak tengok analisis dari segi analisis hubungan. Apa dapatan kajian? Hubungan A dan B signifikan. Adakah menjawab? Ya. Dapatan ini menjawab kita punya hipotesis ataupun objektif nombor 1. Jadi ni template rumusan kajian. Perkara di bahagian awal, perenggan awal dalam kesimpulan. Sebab ada setengah artikel kita mulakan dengan rumusan kajian dulu. Jadi ni template dia untuk buat rumusan kajian perenggan awal dalam bab kesimpulan. Kesimpulan kajian. Kadang-kadang saya ni tersasul. Macam siang tadi ajar tesis, malam ajar artikel kan. Kadang-kadang tersebut bab, tersebut tesis, minta maaf lah kan. Tapi tema kita tetap sama. Dua-duanya research. Cuma fokus kita pada penerbitan artikel jurnal. Okey, ni template sumbangan kajian. Sama juga macam kita buat masa dekat session introduction. Kalau kita tengok template ni sama macam template kepentingan kajian. Macam kita cover dalam hari pertama, siri yang pertama tu. Okey. So, kita ada juga template sumbangan kajian kita pecah pada 4. Sumbangan juga disebut implikasi Dua-dua boleh. Okey, implikasi atau sumbangan dari sudut theoretical, implikasi dari sudut methodologically, empirically and practically. Saya letak bab ni lah. Ni bab ni sebab tesis. Tapi kalau kita artikel tak adalah bab ni kan. Okey, kemudian topik dan perkara. Kalau teoretikal tu, apa yang kita nak tuliskan belah kanan nak tulis sumbangan ataupun implikasi terhadap teoretikal. So, dari segi aspek teori kajian yang kita gunakan tu, apa sumbangan yang kita boleh cerita? Lepas kita dapat dapatan, apa yang kita boleh sumbang? Terbukti dengan menggunakan teori ini dapat menemukan dapatan sekian. Itu pentingnya contribution. Bila cerita contribution, relatekan balik dengan teori kajian yang kita guna. Konsep kajian yang kita guna. Tak kisahlah teori, model, kerangka konseptual, prinsip, asas ke apa dan lain-lain. Okey, begitu juga teknik. Kita hari itu tulis literature review guna teknik apa-apa tak? Guna teknik SLR ke bibliometrik kan contribution. This study by using the SLR menemukan apa? Menemukan literature secara habis-habisan, menunjukkan dia berbeza dengan penulisan literature review sebelum ni. Jadi sumbangan kajian kita dari sudut teknik kan. Kemudian metodologi. Banyak ni. Reka bentuk, falsafah, kaedah metodologi pilihan, strategi penyelidikan, kesahan, kepercayaan, ufuk masa, teknik, persamplan, unit analisis. Semua tu menjadi contribution dari sudut metodologi. Jangan sampai tak ada nak tulis. Saya sumbangan kajian tu dekat praktikal je. Banyak orang cerita sumbangan kajian memberi manfaat pada kerajaan. Tapi tak cerita sumbangan dari sudut teoretikal. Tak cerita sumbangan dari sudut metodologi. Saya seronok cakap tau. Kejap lagi kita tengok bedah. Kita tengok macam mana orang cerita tentang sumbangan teoretikal, sumbangan metodologi. So kat sini template untuk bantu kita lah. Lepas kita bedahkan, lagi kita faham, kita tahu kenapa kita nak gunakan template ni. Dan saya bangunkan template ni bukan suka-suka. Saya tengok artikel jurnal. Ada theoretical contribution, ada methodological. Jadi saya buat macam ni. Dan saya letak tu idea-idea lah. So saya tengok apa yang nak ditulis dalam theoretical contribution, apa yang nak tulis dalam methodological contribution. Jadi kita format dalam template macam ni lah. Okay. Kemudian
Analisis juga. Dalam metodologi, bukan metodologi saja, ada analisis. Bagaimana analisis? So, betul lah dengan gunakan analisis. Kita guna analisis baru, software baru yang jarang orang guna. So, itu juga contribution. Okay. Empirical. Takkanlah kita punya objektif. Takkanlah kita punya research question. Takkanlah kita punya research hypothesis tak ada sumbang apa-apa kan? Dapatan yang kita dapat daripada kajian ini, daripada objektif question dan hypothesis. Mesti ada. Okey, kemudian practical. Kalau ada fundamental dengan managerial, highlight dulu. Kadang-kadang kita ni buat artikel, kita come out dengan sistem baru, produk, alat, modul, model, polisi, instrumen, garis panduan, SOP, profiling, index. Kita highlight yang tu. Okey, kemudian baru sebut dari segi impact. Dari sudut practically lah. Kita punya kajian ni memberi sumbangan kepada kerajaan, industri, akademik, komuniti dan juga persekitaran. Jadi template ni bantu kita memudahkan. Apa lagi aku nak tulis ni dekat sumbangan dari sudut teoretikal? Apa yang nak tulis sumbangan dari sudut metodologi analisis? Apa nak tulis dekat metodologi dekat bahagian empirical? Seterusnya bahagian sumbangan ataupun implikasi bahagian practically. Okay. Okey, kemudian template cadangan. Macam tadi kan, kita nak bagi cadangan sebanyak mungkin. Cuma dekat sini saya letak dua tu. Saya letak limitasi dan cadangan. Sebab saya tengok dalam artikel, banyak orang tulis limitation. Jadi kita tak boleh nak abaikan lah. Memang poin penting kita cadangan kan. Tapi kita kena tengok apa yang orang tulis limitasi. Jadi bila saya dah observe, bila saya dah bedah beberapa artikel jenis, saya dapat conclusion lah. Jadi memang tak boleh lari lah. Kita ada juga limitasi dari sudut theoretically. Limitasi dari sudut metodologi dengan practically lah. Okey, jadi kat sini kita letak dua kolom, batasan kajian iaitu limitasi dan juga cadangan kajian. So apa limitasi dekat teori? Kajian kita hanya gunakan satu teori kan. Itulah limitasi dia kan. Cadangan, kajian akan datang, boleh tambah lagi teori-teori lain. Jadi buat terus. Bila cerita limitasi je, terus letak cadangan belah kanan tu kan. Apa lagi? Dalam kajian ni menggunakan general literature je. Dicadangkan kajian akan datang menggunakan kenal pasti spesifik keyword dengan menggunakan database tertentu, Scopus dengan Web of Science, untuk menggunakan literature review, menggunakan teknik SLR untuk dapatkan literature review secara habis-habisan. Cadangan lah. Okey, metodologi. Mungkin kita gunakan research design ini, kita gunakan research design yang biasa je. Gunakan katalah pakai research design Robert Yin yang pakai exploratory, explanatory dengan descriptive. Tapi kita nak cadangkan kajian akan datang boleh gunakan research design pada Saunders. Daripada research onion kan, ada research philosophy, research approach, research choice, research strategy, time horizon dengan research teknik. Jadi buat macam tu lah. So cadangan kajian ni hanya menggunakan sampel sikit. Kita nak cadangkan guna sampel yang besar. Itu cadangan. So apa limitasi lagi dekat analisis? Analisis ni hanya menggunakan deskriptif. Dicadangkan kajian akan datang untuk melihat hubungan ataupun kesan kepada antara variabel, boleh extend kajian dengan melaksanakan analisis regresi. Bagi cadangan. Kan? Okey, begitu juga dengan skala praktikal kan. Apa limitasi? Okey, kajian ini hanya beri fokus kepada kerajaan saja. So kita cadangkan kajian akan datang untuk melihat juga sebuah kajian yang mampu untuk beri sumbangan kepada industri dan juga masyarakat. Jadi kita memudahkan. Saya dah buat kolom macam ni untuk memudahkan. Sebelum kita nak tulis satu perenggan ataupun nak tulis artikel, kita kena ada gunakan template. So dah dapatkan idea dulu kan. Apa yang aku nak tulis dekat bahagian limitation and suggestion ni. Kan? Okey, last kali template lah. Ni maksudnya dah nak make sure betul ke aku tulis kesimpulan ni? Betul ke bahagian conclusion ni? Ada lagi tak yang tertinggal? Balance ke tak ni? So kita guna nama dia template alignment lah. So dekat sini nampak ada pecah 3, rumusan, sumbangan dan cadangan. Okey, jadi ada objektif kajian, ada rumusan, ada sumbangan teori, sumbangan metod, sumbangan empirikal, sumbangan praktikal. Lepas tu cadangan, ada cadangan teori, cadangan metod dengan cadangan praktikal. Kita boleh juga tambah baik sebab tadi kita cerita limitasi kan. Boleh letak juga limitasi tu. So limitasi sama macam cadangan lah. So limitasi dari sudut teori, limitasi dari sudut metod, limitasi dari sudut praktikal juga. So boleh tambah satu kolom lagi lah kan. Bukan sumbangan dan cadangan, boleh letak juga limitasi. Okey, sekarang ni kita nak bedah. Kita nak bedah tesis. Bedah tesis lagi. Bedah artikel jurnal. So saya buka soalan jika ada soalan. Ada soalan nak tanya setakat ni. Kita dah explore kepentingan kenapa nak ambil tips, kenapa nak kena tulis bahagian conclusion ni, ada rumusan, ada implikasi atau contribution, ada cerita tentang limitasi, ada cerita pasal suggestion, kan. Jadi semua perkara tu lah kan. Okey. Okey ke semua setakat ni? Setakat ni tak ada tak ada sebarang komen dan juga apa-apa dekat bahagian chat. Okey, alright.
Jadi sekarang ni jam 9.05. Boleh tak saya nak request break sekejap 5 minit? Nak break 5 minit. Mungkin cakap berterus ni kan 1 jam. Rasa nak break sekejap. Boleh kan? Dengan izin saya nak take 5 boleh? Boleh. Boleh ke? Kita take 5 sekejap. Nanti kan kita sambung dalam 9. Kalau jam saya ni 9.06 dalam 9.11. 9.11 kita on balik. Okay, terima kasih.
Okey, boleh kita sambung semula? Boleh eh? Okey. Saya ada lebih kurang kita sama-sama lah secara ringkas kita nak melihat penulisan di bahagian kesimpulan ini. Ada dimulakan dengan implikasi, kan? Rumusan implikasi, kemudian ada limitasi, limitation, kemudian ada suggestion, ada further study dan juga conclusion. Okay. Jadi kita kan ada dua grup. Bukan dua grup lah kan. Kita boleh submit artikel dengan data dan tanpa data. Jadi kita nak tengok tanpa data dulu. Tanpa data. Contoh artikel-artikel tanpa data kita refresh balik lah kan. So artikel tanpa data contoh artikel literature review, artikel conceptual, artikel general review. Ni contoh artikel tanpa data ni. So kalau orang tulis artikel tanpa data macam mana rupa conclusion dia? Kita pergi dulu beberapa, saya ingat ada dalam 6 ke 7 saja. Contoh-contoh artikel tanpa data, kemudian kita tengok artikel dengan data pula. Okey, ini contoh paper ya. Kan? Paper ni terbit pada 2023 lah. Okey, the role of talent management and employee psychological contract on employer branding, a pragmatic conceptual model. So kita tengok. So ini tengok dia buat conclusion bagaimana dia buat conclusion tapi dia highlight research gap. Ni artikel pertama, nak tengok conclusion research gap. Yang artikel tadilah the role of talent management ni. Nampak? Dia tulis conclusion, limitation and suggestion. Dia punya header dia, section dia adalah conclusion, limitation and suggestion. Tapi yang menarik di sini adalah dia lukis gambar rajah, nampak ni. Pragmatic conceptual model. Dia tunjukkan gap ni. Dia buat kan, kita boleh bagi cadangan ni kan. Dia cerita sekali lah, tapi gambar rajah ni kita nak tengok sebenarnya. Kan dia nak bagi suggestion dalam bentuk gambar. So dia kata okey, gap pertama hubungan antara talent management dan juga employee branding. So net researcher boleh tengok tu. Gap yang kedua, tengok talent management dengan employee psychological contract. Gap yang ketiga, boleh tengok employee psychological dengan employee branding. Gap yang keempat, boleh buat mandating variable antara menjadikan employee and psychological ni kontrak sebagai mandating variable kepada hubungan antara talent management dengan employee branding. So yang kelima, gap yang kelima, jadi moderator pula. Employee psychological contract as moderator kepada talent management dan employee branding. Nampak? Dia nak bagi suggestion untuk next researcher dalam bentuk gambar rajah. Gambar rajah ni dipanggil pragmatic conceptual model. Dia bagi dekat sini 5 gap. Orang nak sangat cari gap kan. Ramai calon PhD nak sangat cari research gap. Boleh ambil dia dekat bahagian conclusion artikel ni. Dia dah bagi cadangan lah gap untuk next researcher buat. Dalam bentuk gambar rajah kan cerita tadi kan. Penting juga dekat bahagian conclusion masukkan gambar rajah. Nampak idea dia. Idea ni yang kita nak kena ambil. Okey. Okey, contoh kedua conclusion tapi cerita implication ataupun contribution. Tadi cerita research gap kan. Yang pertama ni gap. Ini kita nak nampakkan conclusion ke arah penulisan implication dan contribution. Okey, artikel ni yang tajuk Description of Blockchain Auditing a Systematic Literature Review and Agenda for Future Research. Tengok tajuk ni pun kena penting ni. Buat SLR mesti ada tambah belakang and an agenda for future research. Okey, dia cerita research implication. Dia ada citation, nampak tak? Kat situ kan nampak tu. Bukan kita kata bahagian implikasi tak boleh letak citation. Saya ada bagi intro lagi. This section discuss the main finding, providing critique and discussion implication for theory and practice. Cite ni Silverman ni antara otai juga dalam buku kualitatif. Kan? Okay, as envisaged in research question number 3, what's in the future for the blockchain and auditing domain? Is disregard, dia ada buat citation tu. Albeson and Ditt argue that critical research is oriented toward challenge rather than confirm that which is established. Okay, alright. Kemudian, idea yang dia nampak ni dalam buat research implication, dia buat point-point kat bawah ni. Ikutkan ada penjelasan kat bawah tu, cuma saya potong-potong lah kan. So dia bagi suggestion. Nampak tak implication nak cerita detail. Okey, 4.1. Saya ada buat point lagi. Research implication pecah. 4.1 implication 1.
The disruption of blockchain in auditing is a nascent pace. There is a need for compelling empirical study and practitioner involvement. Implication number 2, reconsider audit procedure, especially suit for digitalization and BT adoption. Implication number 3, require standard and guideline to pivot towards and face the challenge the BT will present for auditing. Okay, as well as training education to align theory and practice. Okey. Okey, kemudian tak cukup 4.3 dia tambah 4.4. Okey, sebenarnya saya cut sebenarnya ikutkan panjang. Sebenarnya adalah 4.1 adalah penjelasan dia macam ni. Nampak ni? 4.4 ni ada cerita tentang the two side of uh, the apa the coin attitude versus risk and attempt as a template for future research. Lepas tu dia buat penerangan dia lah. Jadi sama sebenarnya. Dekat sini pun sebenarnya dekat 4.1, 4.2, 4.3 ada penerangan je lah. Saya cuma screenshot nak nampakkan point-point tu saja. Okay. Alright. Jadi 4.4 ni cerita je lah. The two side. And kemudian yang cerita tadi lah the coin enthusiasm versus risk and a template for the future research. Okay. Jadi tu jelas kan, kita nampak perkaitan antara implication. Dia ada buat implication 4.1, 4.2, 4.3, 4.4. Itu saya kata penceritaan ataupun menceritakan contribution atau implication ni detail. Nampak tak ada banyak citation tu? Ke saya seorang je nampak kan? Semua nampak kan implication tu kan? Dia nampak kat tu kan? Dia cerita pasal fraud and valuation represent such risk. Saya ada bagi such contoh lah. Ni kat sini kan. According Die and Marshall Z, BT we require auditing to be more focused. Jadi dekat bahagian implication pun kita boleh saja. The four implication were described in this section could form the basis and the justification for new research. Ni Massaro dia buat citation. But can also seen as research synthesis as argued by Stanley. Kan? Jadi kalau orang kata, oh implication, contribution tak boleh buat citation. Elok je buat citation. Boleh cerita detail 4.1, 4.2, 4.3, 4.4. Okay, next article tanpa data yang limitation pula. Ni contoh daripada Taylor lah kan. Tajuk dia, A Proposal for Legal Enforceable No-Fault Compassion Framework for Clinical Trial Related Injury in Malaysia. Okay. So dipecahkan limitation ni lah. Dia cerita lah. Yang ni cerita limitation kan. Dia cerita lah limitation tu kan. The main limitation encounter a complete the legal research paper is to lack recent local empirical data and Malaysia journal literature. Sebawah tu peringatan yang kedua, another limitation that the current legal research work is based on pure doctrinal analysis. Bla bla lah. Maksudnya dia cerita lah limitation of the research. Jadi maksudnya dalam bahagian conclusion boleh ada section khas. Tak semestinya satu perenggan. Nampak tu ada section khas. Limitation of the research. Okey, kemudian conclusion juga boleh letak future agenda. Contoh paper ni lah. Dynamic capability for creation of logistic flexibility and conceptual framework. Paper conceptual framework ni tanpa data lah. So macam mana dia letak future research. Dia letak tu. 6.2 future research. The research offers several future research areas intersection between logistic flexibility and DCV ni. Dia buat first. Dia cadang ni. Cadang dia first, the data extract for the single case study is limited and there is need for further elaboration. Okay. Kemudian dia cerita, from a methodology point of view, qualitative multiple case study and quantitative survey research have the potential to make value contribution. In particularly, qualitative case study would be suitable for further knowledge generation. Okay. In strategic management research, the present of dynamic managerial capability such as related to managerial decision making have long since been developed as the subcategory. So kita nak bagi cadangan boleh buat citation ni. So far however, this research has not been applied logistic flexibility research. Despite the fact of management involvement is essential for creation for flexibility. So bagi cadangan lagi. Involve essential for creation of flexibility. So boleh ambil dah citation Fayazi ni daripada Zhang ni. Okay, dia bagi cadangan, bagi contoh kat bawah tu kan. Such research will form promising complement the research on how measure the outcome of logistic flexibility. We has at least partly been deal with existing research. Maksudnya bila kita nak bagi cadangan kajian, apa lagi yang boleh extend?
Boleh tengok kajian-kajian lain. Dia buat citation lah untuk supaya orang yang baca bahagian ni, tengok bahagian future research ni, kalau nak kembang kajian ni, kena dapatlah artikel daripada Swartford dan Coste et al. 2004 ni. Untuk mengambil cadangan bagaimana kita boleh kembangkan lagi kajian ni. Jadi dekat bahagian future research, di bahagian conclusion ni pun boleh buat citation. Ini namanya cadangan membina. Bukan sekadar cakap je, tambah je variable, tambah je lah apa-apa pun. So kena bagi konstruktif. Nak cadang, nak tambah ikut siapa, nak extend macam mana. So bagilah citation juga. Okay. Okay, the second future, dia bagi cadangan tadi yang pertama. Cadangan kedua, the second future research topic concern logistic flexibility based on the supply chain as the unit analysis. The current research has met contribute by distinguished for the creation logistic flexibility the different hierarchy level within the focal company, but has ignored logistic flexibility at the supply chain level. So dia minta lah as observed in other research. So tengok, dia minta kita tengok, perhatikan kajian-kajian lain oleh Mulders, Stevenson, logistic flexibility at the supply chain level largely remain to be research. Dia bagi citation. So ingat, bahagian future research atau further study ni pun boleh buat citation. Okay, conclusion research agenda. Sama je kan, nama dia lain, future research. Tadi conclusion untuk future agenda, ini conclusion untuk research agenda. Okay, tengok ni contoh topik dia. Artikel dia tajuk Industry 4.0 Defining the Research Agenda. So dia nak bagi cadangan. Cantiknya cadangan. Siap dalam bentuk gambar rajah infografik bagi cadangan. Nampak tu. Finally, as shows in figure 4, aforementioned 6 area identified can be considered emerge an issue of research agenda. It should be highlighted that all these areas are interconnected and consequently advance an issue will positively affect the other area. Nak bagi cadangan research agenda pun siap masuk gambar rajah buat macam ni. First topic yang boleh buat, creating common terminology. Nak tengok second topic, level of implementation. Third topic, stage need for development. Fourth topic, lean sustainability industry 4.0. Fifth topic, human resource effects. Sixth topic, organization industry 4.0. Nampak tu? So dia bagi cadangan 6 area identify and can be considered emerging as a issue for the research agenda. Nampak tak? Ini yang saya nak kongsikan ni. So bila kita tengok orang buat, pelik-pelik dia orang buat ni kan, bersungguh-sungguh bagi cadangan pun boleh tulis dalam satu perenggan, tapi nak juga buat gambar rajah, nak juga add figure, add table, kan? Okay, ni next, conclusion future research direction. Topik customer experience in digital banking, a review and future research direction. Ini juga paper tanpa data lah. So kita tengok kat sini, nampak tu dia bagi cadangan. Kalau kita nampak kata tu 6 future research direction, siap dia bagi kat situ tu. This section, siap ada citation lagi. Itu menarik ni. This section present future research avenue draw based on the gap observed in literature based on thematic, methodology, theoretical dimension suggest by Taubon. Maksud dia, kalau ikut Taubon ni, kalau nak cerita tentang future research, kena cadangkan based on the thematic, methodology and theoretical dimension. So dia ceritalah. Okay, 6.1. So dia nak tulis future research direction dia buat thematic dimension. Okay, thematic dimension. Yang pertama, boleh extend untuk financial performance. Yang kedua, untuk gamification. Okay, yang ketiga, seterusnya, lepas tengok aspek thematic, tengok pula methodological dimension. Okay, seterusnya tengok pula theoretical dimension. Ada multi experience channel. Siap cadang research question. Sungguh-sungguh ni sebab saya bulatkan. Macam-macam tadi. Ni cadangkan tadi dalam bentuk gambar aja. Ni cadangkan research question. Tak tahulah further study ni. Student PhD ni nak master, nak cari research gap. Siap bagi research question terus. And does the customer carry the same experience for the banking channel to its another channel? Bukan setakat bagi research question. Siap bagi citation untuk support literature. Untuk multi experience channel, bank engage the customer through various channel like e-banking, m-banking, app-based banking.
Future research should be subject to spillover of CE to other domain concern the context. Lin, Lemon and Wilhoff 2016. The research question will be siap bagi. Betul-betul dia infak research question. Kita tinggal nak ambil je cadangan untuk bahagian theoretical dimension. Okay. Kemudian dicadangkan juga untuk cross culture examination. Okey, kita dah selesai dah yang tadi untuk artikel tanpa data secara total kita ada 6 lah. Okey, seterusnya dekat bawah ni kita nak cerita conclusion yang termasuk ada data. Okey. Okey, itulah Zikri dah tanya dah tu. Menarik. Ni idea. Kita jangan selama ni kita tulis bahagian conclusion, kita rasa pendek je, satu peringkat pendek, tak payah buat citation, tak payah masukkan figure, tak payah masukkan infografik. Ni siap bagi research question. Siap bagi bukan satu cadangan, dia siap bagi banyak cadangan. Kan? Siap cadangan tu dalam bentuk infografik lagi. Okey. So next kita akan tengok lagi beberapa. Saya ingat ada lebih kurang 63 lagi. Tapi kita tengok secara pantas lah, nak tengok idea-idea je. Tak adalah saya nak baca semua kan. Sebab nama pun bedah tesis, kita nak tengok sebahagian idea-idea yang penting yang kita boleh adapt dalam penerbitan artikel jurnal. Okey, kita pergi yang pertama adalah kategori implication. Saya ni ambil base pada artikel tu. Kalau dalam bahagian belakang dia ada implication je, saya letak dah implication dia. Contoh artikel yang ketujuh ni daripada Journal of Islamic Marketing, the role of service quality within Indonesian customer satisfaction and loyalty and impact of Islamic bank. So kita tengok bahagian belakang dia ada implication, nampak? Sebab tu saya letak kat sini implication, sebab dia buat implication. So implication nampak 6.1 dia buat academic implication. Nampak tak ada citation? Nampak tak ada citation? Jadi buat implication dan juga contribution perlu ada suggestion. Bukan hanya discussion saja. Kita ambil first ayat tu. First, the result of this study will contribute the recent debate among service market about the use of various scale to measure service quality. Terus letak citation. Benda ni, result kita ni, implikasi dia dari segi teori tinggi ni, kita boleh menambah dalam koleksi berdebat. Maksudnya orang ni dah debat dah ni. Gilmore, Macmillan, Kashif ni dah berdebat. Tambah satu lagi kita lah. Nur Asnawi pula. Nur Asnawi pun termasuk sekali debatan ni kan. Okay, second, the service quality concept, satisfaction, loyalty and consumer in the service marketing literature is very important and continually developed based on characteristics culture, country, religion and social culture factor where the service is offered. So sama. Maksudnya kita ni memperkukuhkan lagi. Sama dengan kajian-kajian sebelum oleh Othman, Jabnon dan juga Gayatri and Chiu ni. Okay, lepas tu ayat last tu, display an important role as well as strengthening the finding of several previous research study. Sama, nak memperkuatkan lagi. Maksudnya finding ni memperkukuhkan lagi dapatan-dapatan kajian lepas. Jadi kajian ni pun memperkukuhkan lagi. So kita buktikan sama dengan previous study oleh Akbar, Kang and Moshab ni. Faham tak kat sini bagaimana cara nak place implication atau contribution dari sudut akademik. Akademik ni part theoretical lah. Nak pakai theoretical pun boleh, nak pakai perkataan academic implication pun boleh. Okay. Kemudian dia pakai managerial implication pula. 6.1 academic implication, kemudian managerial implication. Okay. Dia katalah ni. Okay. The third, as since the result of the research conduct by Fauzi, okay, effort to increase customer loyalty can be done paying attention to their belief. To ensure the Islamic banking must use Sharia. So managerial implication ni daripada practitioner practice lah. Practitioner view lah. So kita ceritalah managerial implication kepada bank tu sendiri kan. Okay. Cuma kalau nampak ni perenggan ni penuh ni. Patutnya kena split lah 2 perenggan kan. Panjang ni 1 perenggan, banyak panjang sangat line dia. Okay. Kemudian dia cerita yang ketiga, limitation and future research. Dia cerita limitation and future research. Mula-mula dia cerita tadi apa? Implikasi dari segi academic implication, managerial implication. Jadi dia letak juga limitasi ni sebab 6.3 jadi 6.3 tu duduk dekat implication. Jadi dia letak sekali limitation tu bawah implication lah. Patutnya dia bukan 6.3 ni, patut lain. Tapi idea dia letak je limitation and future research ni duduk bawah implication sebagai 6.3. So sama juga limitation ni beritahu lah limitasi tu kan. Contoh kat sini dia kata this research
also has some limitation is both theory and method. Kan? Okay, lepas tu dia cerita lah kan. The testing and reliability of Islamic service quality instrument must be tested in other Muslim country. Itu cadangan ni lah. Second, the research data has been the collect was Indonesian Muslim consumer. Second, the research data that has been collected was taken from Islamic Commercial Bank and conventional bank in one research process. Seperti cadangan Saleh lah. Okay, jadi boleh ada buat citation untuk bahagian limitation and future research pun boleh buat citation lagi. Okay, next kita tengok yang tadi tu cerita tentang implication. Dia ada juga limitation yang future research. Nampak tak? Dia ada juga limitation and further research. Tapi saya tak sekalikan sebab dia ada implication yang 6. Sebab tu saya letak implication je. Tapi sebenarnya ada juga limitation and future further research. Okay, yang next ni memang dia ada. Dia ada implication, dia ada limitation and future research. Contoh ni lah kan kajian daripada Maria Khalid ni. When and how abusive supervision lead knowledge, leading behavior and Islamic work ethic perspective. Ni hantar dekat Journal Leadership and Organisation Development Journal. So kita tengok dia ada managerial implication, lepas tu limitation and future direction. Sama je sebenarnya. Cuma dia ni asing lah kan. Macam tadi dia semua dia letak bawah implication. Letak limitasi dan juga further study pun bawah implication. Ini dia split. Mula-mula dia cerita managerial implication saja dan juga limitasi and future direction. Itu je yang dia buat dalam dia punya artikel lah, artikel ni. Okay. So, dia cerita lah managerial implication, the finding of the study have several implication for manager. Okay. Bila sebut managerial ni kepada practitioner lah, kepada organisasi. And kalau cerita tentang theoretical tu, tadilah ada yang gunakan theoretical implication ataupun academic implication. Kalau kita nampak ni. Confirm dah kan? Tak, bukan satu fantasi dah. Kita je selama ni kita dah lama dah salah. Selama ni kita nak cerita tentang implikasi tak buat citation. Nampak tak? Penuh citation. Sebab dia orang faham kenapa publisher boleh terima artikel ni. Sebab dia faham konsep. Dan bila cerita tentang implication perlu ada buat citation juga. Okay. Barulah ada konstruktif punya sumbangan. Berkait kan. Maksudnya sumbangan kita proof. Kan? Dengan ada juga citation. Okay, limitation. Limitation kat sini dia cadangkan beberapa cadangan lah. Saya ingat kat sini ada beberapa, ada 4 cadangan dia lah. Kita baca sikit lah. Our findings should be interpreted in the light of several limitation. First, we collect data from the hospitality sector in the 2 cities. Pakistan is may limit to generality of our results. Second, we focus negative leadership behavior, abusive persuasion, the gain deeper insight. Future study may examine the role others form of leadership. Contoh pakai autocratic, benevolent and transformational. Third, given the cross-sectional nature study, we cannot out to reverse causality. Future research may implement longitudinal or experimental research to address this shortcoming. Okay. Last, but what citation ni kan? Last, we conceptual operationalize knowledge, behavior as animation construct. Future study may examine the impact abusive supervisions and WE on the 3 dimension of knowledge leading behavior by Cornell T ni. So maksudnya gabungkan 3 dimension. Dia gabungkan apa yang kita nak buat ni dengan 3 dimension yang dicadangkan oleh Cornell T ni. So limitation kat sini pun ada citation. Ni hampir saya nak katakan ni. Ni sekadar melepaskan batuk di tangga dia cakap. Dia buat kuali, cadang buat kuanti. Dia pakai variable ni, cadang variable ni. Sebaik dekat last tu dia ada bagi suggestion. Penyelamat dia lah dekat last section tu kan. Okay, ni sekarang ni implication, dia ada conclusion, future research. Tadi implication, limitation, future research. Ini implication, conclusion. Beza dia, nampak Yang tadi ni ada implication, limitasi dan future. Yang ni dia tak ada limitasi, dia ada conclusion. Jadi saya asyik. Padahal benda sama je, tapi saya split lah artikel ni kan. Okay, contoh artikel 9, relationship between Islamic work ethic and workplace outcome, a partial least square approach. Ni kaji-kaji orang Malaysia at all ni. Okay, hantar dekat jurnal personal review. Okay, ada cerita theoretical contribution. Boleh dengan izin saya bagi ringkas je lah, nak nampakkan idea lah untuk detail macam mana nak tulis theoretical contribution. Nanti you boleh refer slide ni lah Okay, dia cerita kat sini untuk paper ni jihad ni. So dia akan cerita theoretical contribution, implication for HRM. Dia boleh je cerita kat sini implication for HRM tu sebagai theoretical contribution, ataupun kalau ni memberi impact pada practitioner, dia boleh je tulis managerial implication ataupun industry implication, tapi dia letak kat sini implication for HRM. Apa tu conclusion. Conclusion, kemudian dia ada future research direction. Jadi kadang orang tertanya,
Nak letak future research direction dulu ke conclusion dulu? Dalam kes ni boleh conclusion dulu baru dia future research direction. Saya percaya ramai orang akan tulis future direction dulu baru conclusion kan. Tapi tak salah. Kalau kat jurnal ni, kalau dekat Emerald ni, dekat personal review, kita boleh letak dulu conclusion baru letak future research direction. Okay, nampak tu Okay. Okay, next, implication and conclusion. Dia ada dua je. Implication, conclusion, dia tak ada future research. So, contoh paper ni lah daripada Muhammad Nazirul Islam Saka ni. Islamic Banking and Finance. Potential Approach for Economic Sustainability in China. So, dia paper literature review lah. Okay. So, dekat sini dia cerita implication. Dia detail sikit lah. Ini yang cerita contohnya yang tadi kita tengok tadi kan. Menulis implikasi ke arah polisi. Nampak tu? Implication for policy recommendation. Siapa-siapa nak tulis berkaitan dengan polisi boleh ambil idea daripada paper ni lah. Okay, daripada Muhammad Nazirul Islam ni. So dia cadangkan 8.1 encouraging disseminate Islamic financial knowledge. Saya ada citation kat sini kan, support. Okay, presenting Islamic finance a solution for the all financial crisis. So implication to maintaining Islamic standard. Okay, 8.4 regional economic development efforts. Micro level investment enhancement. Ni cadangan-cadangan untuk polisi and recommendation. Okay, lepas tu baru dia buat conclusion. Okay, artikel yang ke-11 masih yang sama sekali. Yang ni ada implication dan conclusion. Yang ke-11 tengok effects of halal awareness, halal logo, attitude and foreign consumer purchase intention. So dia cerita managerial and theory implication. Ada orang kata, boleh tak kalau saya nak tulis theoretical implication baru managerial, tak kisah mana dulu. Okay, tapi kalau kita tengok perenggan kan tak ada citation. Boleh juga kan. Kalau kita kata tak adalah haram, kena ada buat citation. Tapi saya nak tunjuk selama ni kita memang tulis ada citation. Boleh kekalkan tanpa ada citation, tapi nak letak citation lebih baik. Ni contohlah dia cerita managerial dengan teori implication. So dia ceritalah semua implication kepada akademik, kepada akademik, marketer and halal food manufacturer juga. Okay, kemudian baru dia buat conclusion. Jadi ni conclusion yang last sekali lah. Dia cerita dulu managerial and theoretical implication, last sekali dia letak conclusion. So kat sini managerial and theoretical implication tu ada satu perenggan, dua perenggan, tiga perenggan lah. Okay, yang paper yang ke-12 masih lagi implikasi dan conclusion. So Islamic Human Resource Management, IHRM, Enhanced Organization Justice Employee Commitment. A case for Qad Al-Hassan Bank in Iran. So dia cerita practical implication. Ini kita nak belajar ni. Kalau you all nak ajarkan, oh ni cara nak tulis managerial implication, ni cara nak menulis theoretical implication, ni cara nak menulis practical implication. Jadi setuju tak template yang saya buat tadi? Cerita nak implikasi dan juga nak cerita tentang sumbangan, kita boleh cerita tentang theoretical implication, methodological implication, and practical implication. Kan? Boleh cerita. Bukan saya saja template tu saya nak pecah-pecah tu, tak. Nampak artikel sekarang dipecah. Theoretical implication, methodological implication, empirical implication, saya ada managerial. Managerial itu sebenarnya practical. Kita pakai practical implication tapi dia pakai managerial implication. Okay, lepas tu conclusion. Ada juga conclusion pendek je lah. Okay, next limitation. Kita nak ambil dah contoh paper yang menulis limitation. Kita pun nak tulis limitasi dalam bahagian conclusion kan. Jadi kita tengoklah beberapa artikel yang tulis limitation. Okay, yang contoh paper ni lah Jennifer Kepler ni, descriptive case study of effective decision making of local government organisation in the United States of America. Okay, ditulis limitation and delimitation. Jarang-jarang kita jumpa lah orang tulis delimitation kan. Biasa tulis limitation je. Dia ada delimitation. Okay. Delimitation tu sebenarnya justify lah. Bila cerita limitation, kena bagi justification. Okay. Dia kajian ni dia kata case study research as inherent limitations such as size, lack of generalization and researcher bias. Tu standard lah. Cerita dalam case study memanglah ada kekurangan sikit-sikit. Semua research strategi ada kekurangan. Okay. Okay, this research was limited to identify the current real-world experience elected local government representative, elicit common theme, pattern, bias, and share meaning. Di slide ni Sadana dengan Yin. Okay, this study did not use any participant who was to current local government representative the single case parameter of one local government. Okay, dia slide Ellinger dengan ni. Using the size of case study, generate experiential risk count of the phenomenon
the effective decision making from the perspective from the representative in the real time setting. So kan, ni semua citation ni semua boleh ambil tau. Ni general punya limitasi, ni methodology punya limitation ni. Merriam, Yin, Elegant ni semua buku-buku method ni. Kan? Case study should not be generalized, meaning the result of the one case study research should not be applied to other groups. The finding of this study are transferable to the local government organizing a similar size and satisfying externality in qualitative research. This result should not be applied for larger government organization as size, participant will differ and the factor to effective decision making. That this does not affect the validity of the study. Tu dia cerita, dia minta sebagai justify lah untuk setiap limitation dia tu kan. Okay, research bias and Q when the research is over investigate the work because it's a very close subject matters. So they cite pula fragment. Ni semua orang method ni. Creswell. Okay. Okay, the researcher remind a lot of the attachment of personal bias would to include decision making. The researcher was truly cautious as to what each the participant had to say to the subject. Minimize personal opinion during the interview. The research did not insert any personal opinion, belief or bias during the all interview transcript. Kalau tanya saya, ini satu limitasi yang bagus tau. Dia boleh pakai untuk kita. Kenapa? Kita pun boleh bagi argument dari sudut metodologi punya limitation. Ni semua ni, dia banyak ada cerita tentang metodologi limitasi. So boleh ambil poin-poin ni Okay. Next, kita cerita limitation and future research. Okay, ni contoh paper lah daripada Muhammad Navid Khan. Role, religiosity, purchase of green product of Muslim student, empirical evidence from India. So dia cerita limitation and future research direction. Sekali lah. Dia cerita lah kan, present study has explored the role of religiosity to mapping attitude a young Muslim consumer toward the green product. However, the scripture of the other religions such as Hindu, Christian and Buddha also emphasize to important to environmental conservation and protection. So dia cerita lah limitation ni kan. Okay. So tapi dia kaitkan dengan future research direction. Okay. Next, limitation and conclusion. Dia ada limitasi dengan conclusion je. So contoh paper ni lah Muhammad Kashif et al ni. The dynamic of zakat donation experience among Muslim a phenomenological inquiry. Dia cerita research limitation and future recommendation. Dia sekali dia. Kita nampak ada yang tadi asing kan, research limitation satu, future recommendation satu. Yang ni dia buat je. Yang ni contoh ayat yang tak ada citation lah. Kan, dia cerita kat bawah, kita ambil yang bawah tu lah kan. The sampling size is relatively small which limit the exploration for finding a wider audience. As generalization of result was not purpose of the study, and future research can also conduct quantitative investigate to measure element affect choice donation need. Ini lebih pada general punya suggestion lah. Lepas tu dia buat conclusion. Boleh dengan izin laju. Kita banyak ni. Kita nak pergi sampai 69 kan. Okay, next. Suggestion and conclusion. Dia ada suggestion and conclusion. Contoh paper Isahan ni lah, artikel yang ke-16. And narrative of Islamic insurance in Bangladesh, problem and prospect. So nampak tu tulis. Suggestion to overcome the problem. Menarik tu. And saya ada tulis kat bahagian conclusion, point bagus tu. And cerita pasal suggestion overcome the problem. Saya ada beberapa citation untuk support lah. And dia cerita tentang the government should introduce a new act at parliament. Cadangan dia kan. Lepas tu, in the present situation, the government may give the authority to Central Sharia Council. Senama bagi cadangan. Boleh bagi cadangan. Siap ada proof by citation lagi. Okay, siap ada buat table lagi. Kan, ada pecah cadangan tu, pecah point-point. 9.1, ignorant the advice Sharia board and employee and efficiency. Cadangan dia, unethical practice in the company. Siap ada table problem relate to the company perspective. Siap ada bagi Okay, so lepas tu baru last tu dia buat conclusion. Okay, next conclusion. Yang ni dia buat conclusion je. Contoh paper ni Ibrahim Fatwa Wijaya ni, the impact of religiosity on the sex employment. Dia terus conclusion je. Dalam conclusion tu dia cerita semua lah kan, tapi ada citation tu kan. Kita baca yang citation tu lah kan. The measurement is also enhancement from previous study. Okay, so dia kata kajian ni lebih enhance lah, lebih baik lah berbanding previous study. Macam tu je buat citation ni kan. Maksudnya kajian kita lebih baik daripada kajian-kajian sebelum ni oleh Hinan Hu dengan Bell et al. Itu cara nak buat citation lah. Okay. We may also conclude this study has limitation only to examine a limited number of sample. In addition, as mentioned by Dana, future research in this issue should try to adopt holistic inductive qualitative approach
to capture more understanding on both environment, culture, entrepreneur and individu. And so ada conclusion, tetap dia tak tinggal lah citation dia. Okay, paper yang ke-18 masih lagi conclusion, Muslim consumer perception toward advertising practice and exploratory study. Kita nampak ni conclusion. Siap buat point-point tu kan, conclusion tu. This quality research has generated several practice that should be avoid or the advertiser producer. So dia buatlah benda tu. So dia tambah bawah tu ada citation. Moreover, previous study Syafiq have concluded that there is great need for the theory of Islam advertising. Similarly, this research can be also one of the step in the building Islamic advertising theory. Kan? Dia proof lah kajian dia buat conclusion tu. Ada juga citation tu kan. Sebab kajian lepas oleh Syafiq tu dah kata and conclude that the great need for theory for Islamic advertising. So dia punya kajian ni salah satu yang boleh membuktikan ataupun sebagai salah satu proof kecil lah bahawa kajian ni dah ada step dalam membangunkan Islamic advertising teori. Menarik idea-idea ni. Kadang-kadang bila kita bedah, bila kita tengok satu artikel ke satu artikel macam-macam, kita dapat idea nanti untuk memantapkan artikel kita lah. Okay. Ni yang ke-19, strategic for improving the competitive of Korean seafood company in the overseas halal food market. Okay. So dia buat conclusion lah. Dia buat conclusion je. Sebab bagian ni conclusion saja kan. Tapi ada juga lah citation tu kan. Saya bacalah sikit bla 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 bla, panjang ni. Country with the higher proportion affluent consumer and well-educated population such as UAE, Bahrain, Kuwait are promising market for both consumer goods service including foodstuff, household appliance, cleaning product, consumer electronic and home entertainment product. So ni daripada Marinov. Marinov ni pula ada cadang juga. Thus drawing attention to the core rather than argumented attribute product recommended when marketing in an Islamic country. So dekat bawah tu ada cerita jugalah kan. Bla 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 bla. Is indicator that Muslim consumption practice have changed globally. Thus, there is a need a critical understand Muslim consumption pattern and formulate relevant strategy to deal with them. So dia cadangkan untuk kajian akan datang lah. Okay, ini sambungan dia lah. Okay, so ada notes. Dia ada buat notes tu. Kan? Kalau dalam bahasa Korea, Han Ryu, and also known sebagai Hallyu. Is the Korean term to use for phenomena of the Korean wave. Dia bagi notes. Boleh jugalah kita letak notes kat sini kan. Dekat bahagian mana? Dia bahagian yang terakhir. Okay. So yang ke-20, toward Islamic accounting anthropology. How secular anthropology reshape accounting in Indonesia. So hantar kat Journal of Islamic Accounting and Business. Saya notice jurnal ni okey tau. You boleh hantar kat jurnal ni. Okay. Dia buat conclusion lah. So dia cerita the problem modernization lives in the newfound fate of the self-interest. So dia buatlah kat sini kan. Okay. Conclusion pendek. Tak ada citation kat sini. Okay, finally dia buat kat sini lah. Dia buat kat sini. Okay, yang last kita ambil. The Islamic value are universal but will never attempt to reduce culture core. The state in the last month of the Prophet Muhammad. All color are equal to accept taqwa. Wallahu ala sa'id wish hawab. Kan? So dia letak ni. Ayat yang ni. Kan? Jadi dia letak perkataan ni. Dia letak dia sebagai penutup dia bagian conclusion dia. Menarik ni idea dia. Okay. Ni pun cara yang menarik juga lah kan. Bila cerita finally the very fundamental key Islamic anthropology tu dia conclude dengan state the last sermon Prophet Muhammad kita kan equal to accept taqwa. So dia nyatakan ni, today I have perfect our religious law for you. Ni kan. And last sermon by Prophet Muhammad. Okay. Okay. Kemudian paper buat conclusion juga Danangka Sukuk ni. Juristic analysis of court judgment ni. Cerita conclusion and recommendation. Dia start dengan conclusion recommendation. Lepas tu dia pecah. Ni special ni. Conclusion and recommendation pecah. Implication of the study. Dia satu je. Implication of the study. Unik ni. Dia punya cerita conclusion recommendation. Lepas tu ada implication of study. Point kat bawah satu kan. Buat macam ni pun boleh. Okay, yang kedua. Business success factor of Muslim women entrepreneur di Indonesia. So dia buat conclusion lah. Dia buat 2 perenggan. Okay, lepas tu dia tambah juga implication of the research, limitation of the study and future research. Sebab kat sini saya letak bawah conclusion sebab jadi conclusion 6.1 kan. Patutnya conclusion implication and limitation and future research. Tapi disebabkan dia duduk bawah conclusion, jadi saya sekalikan.
Okay, next, conclusion and future research. Contoh paper ni lah. Development of Islamic Bank, Brand Personality Model, a Conceptual Study in Malaysia. So ni paper tanpa data juga. Terselit juga paper tanpa data kat sini satu. Development of Islamic Bank, Brand Personality ni adalah paper conceptual paper. So dia buat conclusion and future research sekali dalam satu perenggan panjang macam ni kan. Okay, next. Yang ni juga tanpa perasan, saya bekalkan juga ni 23 kan semua sekali 60, 69. Kalau ikutkan kita nak pergi ke bahagian ni favorite saya lah. Bahagian saya yang bahagian ni adalah macam mana kita boleh terbit artikel bila kita letak appendix. Ni dekat bahagian conclusion lah kan, bahagian yang terakhir kan, session yang terakhir kita boleh masuk juga appendix. Kita tunjuk kan. Ni memang antara favorite saya lah bahagian ni. Okay, sebelum saya tunjuk artikel-artikel orang lain, saya tunjukkan artikel saya lah yang saya pernah terbit. Contohnya, saya terbit dekat Emerald ni contoh paper saya ni. Total Productive Maintenance, Kaizen Event and Performance. Saya letak appendix tu, questionnaire tu. Tu salah satu. Artikel ni laju citation, salah satu faktor dia sebab ada appendix lah. Okay, ni dekat Emerald. Contoh paper pertama Emerald, paper Total Productive Maintenance, Kaizen Event and Performance. Okay, selain daripada tu, ni paper yang lain pula yang saya terbit kat Emerald. Lean Six Sigma, Strategic Control System and Organization Performance in Automotive Supplier. Salah satu sebab faktor artikel ni dapat terbit, salah satunya ada appendix. Ada appendix dekat belakang. Okay. Kemudian paper ni juga, ni student PhD saya. Sekarang ni jadi pensyarah dekat UTM JB. And Environmental Management Accounting, Practice and Organization Performance, a Mediating Effect Information System. Ada dekat appendix, dia punya survey instrument. Okay. Yang ni paper 27. Ni paper ni CSR Practice, ISO. Ni paper Nusha Azwani. Tapi ni masih dia buat master. Dia ni buat master by research dengan saya, lepas tu sambung PhD. Masa dia master pun dia dah terbit kat Emerald dah. CSR Practice, ISO 40000 and Performance among Malaysia Automotive Supplier. So ada appendix dia dekat belakang. Appendix tu nak buat point-point macam ni, boleh. Nampak tu. Kan? Kalau macam saya nak bagi coding macam ni pun boleh. Nak buat by construct factor, by point-point pun boleh. Tak payahlah buat kotak-kotak. Tapi kita tengok lagi ada juga yang masuk kotak-kotak tu nanti kan. Okay, next paper yang daripada saya terbit kat Taylor and Francis. Ternyata bukan Emerald saja. Taylor and Francis pun suka questionnaire. Contohnya paper yang ke-28 ni. Lean Manufacturing Practice, ISO 14001, Environmental Performance in Malaysia Automotive Supplier. Saya kalau hantar selain daripada Emerald, saya kena pastikan, kalau saya hantar dekat Taylor, pastikan engineering. Saya kena pastikan jurnal saya hantar mesti ada perkataan engineering lah. Sebab saya tak tahu ke depan saya nanti bidang saya ni nak masuk dalam kumpulan management ke nak masuk dalam engineering. Tapi kalau kata semua artikel saya dekat Taylor and Francis, semua artikel saya hantar dekat jurnal ada keyword perkataan engineering. Ini contoh paper ni lah. Di Manufacturing Practice, ISO 14001 and Environmental Performance in Malaysia Automotive Supplier. So saya letak appendix juga. Jadi appendix bukan dekat Emerald juga. Ternyata Taylor and Francis pun nak juga. Dia pun suka ada appendix. Okay, kat In The Science. In The Science ni saya banyak hantar paper-paper juga. Termasuk paper ni lah. Saya hantar dekat World Review Entrepreneurship ni kan. So, in relationship between sustainable management practice, lean improvement and performance. Ada appendix juga dekat belakang. Okay, alright. Jadi, kemudian artikel penyelidikan based pada proses penyelidikan. Tadi tu full research. Ini satu artikel yang dia proses dia tapi ada appendix. Contoh artikel ni lah. Saya hantar ni jurnal dekat UTM kan. Confirmatory Factor Analysis of Flexibility Supply Chain for Malaysia Automotive Supplier. Sikit je 2 soalan. Jadi tak kisah pun item tu banyak. Ada 2 je. Kalau ikut sekarang ada 10 item saja. Pun boleh letak dekat bahagian appendix. Okay, alright. Sekarang ni kita nak masuk 31 sampai 69 artikel orang lain pula. Tapi ni masih lagi questionnaire lah. Okay, kita tengok paper Drawing Ethical Mention in Islamic Bank, Address Operational Heterogeneity with a Special Reference Al-Ghazali Ethical Philosophy. Okay, yang ni dia ada cerita semua jugalah kan. Tapi saya tak adalah nak bedah semua. Dia adalah bahagian, kita refer juga bahagian conclusion. Tapi fokus kita kat sini adalah dekat appendix. Okay, dia cerita dulu managerial and policy implication. Dia cerita juga conclusion. Sama macam tadilah. Sebab hari ni kan bincang tentang penulisan bahagian kesimpulan.
Ada juga managerial and policy implication. Siapa nak tengok cara penulisan policy implication boleh baca artikel ni jugalah. Kemudian dia buat conclusion. Lepas tu boleh letak appendix. Okay. So dekat sini kita nak kena belajar ni. Questionnaire item tu siap dia jujur lagi. Dia kata adopted from Syamsuddin. Okay. Kemudian ni semua Syamsuddin. Tapi dia berbeza-beza lah. 2018 ada, 2020 ada. Ikutkan macam saya sebutkan tadi, kalau boleh adopted tak boleh letak appendix. Tapi boleh juga dia proof kan. Sebab dia tak, kalau Syamsuddin ni seorang je kan. Tapi dia refer dua sumber ni. Syamsuddin and Rosli 2018 dengan 2020. Okay, alright. Kemudian maksudnya bolehlah buat paper adopted. Jadi contoh ni lah, contoh example ni maksudnya adopted pun boleh kita masukkan dalam appendix. Tapi kat sini argument kita kena ada dua, walaupun authors yang sama tapi dua dokumen yang berbeza, satu 2018, satu 2020. Okay, siapa-siapa nak buat kajian yang berkaitan dengan drawing ethical mention Islamic Bank, address operationalize ni, boleh tengok kat sini lah soal sidik dia kan. Habis pada intellect, habis pada divine knowledge, decision making, boleh refer kat sini. Okay, next, critical success factor, the receptiveness of Islamic home finance in Malaysia. So dia buat conclusion and future research. Okay, dia cerita theoretical implication, okay, dia ada practical implication, methodology implication, limitation, detail ni. Ni saya ulang balik kan. Dia conclusion and future research, tapi dia pecah theoretical implication, practical implication, methodology limitation, lepas tu baru limitation, kemudian baru dia masuk dia punya appendix dia. Ini questionnaire lah. Untuk dia punya kajian yang berkaitan dengan kajian ni lah, dia ada semua tu. IBK Islamic Banker Knowledge. Siapa-siapa nak buat topik Islamic Banking Knowledge, ada dah instrumen kat belakang ni. CVP adalah receptiveness of Islamic home finance. CVP Competitive Value Proportion. Inilah soalan-soalan ni lah kan. Okay. Nampak tak notes ada copyright kat situ. Ada copyright Hanuddin Amin. Hanuddin Amin ni penulis ni tak? Nampak Hanuddin Amin ni. Hanuddin Amin, questionnaire tu dia dah copyright tau. Nampak tu. Copyright. Jadi kalau you nak ambil questionnaire ni, kena contact Hanuddin dulu. Ni terima kasih contoh yang bagus. Bukan kita tak boleh ambil je soal sidik dia ni. Tetapi nampak tu dia buat statement, dia ada star lagi kat situ. Dah ada copyright. Jadi kalau nak ambil saja tak boleh. Kita kena minta izin kepada Hanuddin untuk mengambil appendix ni. Kalau yang lain-lain ni tak apa macam tadi kan. Macam tadi tu dia tak ada copyright. Jadi kita boleh ambil dengan citation je lah. Kita cite je lah kan. Tapi kalau macam ni, you nak ambil paper daripada Hanuddin ni, kena sebab dia ada copyright kat sini. Dia dah copyright dah dia punya questionnaire ni. Jadi kalau nak guna, kena minta izin. Okay. Alright. Kemudian appendix yang kedua. Dia ada appendix satu, ada appendix kedua lah. Ni kita ada faktor-faktor maqasid syariah, competitive value proportion, Islamic debt collection policy. So ni notes kat sini. Okay. Alright. Kemudian appendix 3 dia ada appendix lah. Dia terminologis. Jadi terminologis pun boleh letak ke appendix. Al-Ashfa ni masuk apa? Musyarakah tu masuk dia apa? Al-Ijarah ni masuk apa? Kan? Jadi menarik juga ni ada 18 terminologi kita letakkan maksud dia. Jadi dapat idea tak? Selain daripada kita letak kita punya appendix questionnaire, kita boleh juga masukkan faktor dengan ada kod dengan item ni, dan boleh juga masuk terminologis. Dapat idea tak? Ini kita dapat satu lagi idea. Terminologis pun boleh letak ke appendix. Macam kan. Daruriyat, essential, kan? Ada juga yang kita boleh tambah ilmu kita kalau tengok terminologi use ni. Okay. Alright. Kemudian paper seterusnya Hasanuddin et al. Ni dia buat driver of loyalty among non-Muslim toward Islamic banking in Malaysia. Evident from Smart PLS. So dia ada buat conclusion, implication and future research recommendation. Okay, kemudian dia buat appendix. Dia buat macam betul macam tesis. Dia siap buat cover depan, saya dah bagi kan. Tadi kita buka tadi semua dengan saya tadi. Saya tak ada pun bagi cover depan. Letak appendix dalam soal sidik kan. Saya ada bagi cover depan lagi. Questionnaire Islamic banking. Driver of loyalty among non-Muslim adoption Islamic banking Malaysia evidence. Kena student master, student degree senyum. Yes, kita dah jumpa soal sidik. Jom kita buat tesis master. Dah ada lah kan. Okey, siap ada maklumat demographic questionnaire. Complete dia bagi.
Dia bagi maklumat demografi, dia bagi part B untuk skala Likert ni, accessibility, competence, convenience, product pricing, reliability responsive, operational risk security, ad service loyalty. Siapa-siapa nak buat research driver loyalty among non-Muslim adoption Islamic banking, dah ada dah artikel ni kan. Boleh dah ambil artikel ni kan. Site paper ni. Daripada mana ni? Hasanuddin daripada sunwayedu.my. Okay. Alright. Okay, next paper 34, individual choice of management research agenda. Ethical guidance from Islamic practice heuristic. So dia buat conclusion, lepas tu letak appendix. Kan dia buat appendix tu lah. Source daripada McLean et al. Tu. Dia letak lah knowledge products in, model apa. Kan. Alright. So tu dia letak. Okay, ni dia bukan apa questionnaire. Ni lebih kepada table mode 1 versus mode 2. Ni bukan questionnaire, sorry. Lepas tu dia letak figure lagi. Figure ni dia semua letak kat appendix kan. Padahal boleh letak dalam tu kan. Okay. Okay, ni dia letak juga kan. Figure A2 pula. Appendix 2. In order parity of maslahah. Okay, ni letak Islamic Parity Decision Tree. Okay, yang ni dia bukan questionnaire lah. Kan. Alright. So, tapi dia masukkan dekat appendix juga semua benda ni. Okay, next. Kita pergi kepada 35. Okay, Islamic Bank Brand Personality and Consumer Satisfaction and Empirical Investigation through SCM. Kan? So, dia cerita recommendation and conclusion. Okay, kemudian baru masuk appendix. Siapa-siapa nak buat kajian kan pada sincerity item. Being a Muslim, may current perception in Islamic Bank. Ada soalan tentang sincerity, competencies, competence, syariah compliant item. So ada semua soalan ni. Jadi boleh ambil soalan ni dengan buat citation dengan site daripada Muhammad Tahir Jan ni. Kan? Okay. So ada detail ni. Detail dia punya questionnaire ni. Okay. So next daripada Nasrin Akhtar, the moderating role of perceived behavior control in predicting Muslim tourist, halal tourism intention. Okay, a developing country perspective. So dia buat conclusion, lepas tu limitation and future research, kemudian ada appendix lah. Saya ada letak source lagi lah. Dia adapt lah kan. So dia ambil soalan berkaitan dengan kajian dia adalah role perceived behavior control lah. So berkaitan dengan attitude toward halal tourism, instrumental quality, experiential quality, injunctive quality, kan. Jadi kita boleh ambil sebab yang ni dia dah adapt. Kita tak perlu nak cite lagi dah Abdul Rahman ni. Kita ambil je soalan ni, kita cite terus daripada empunya tu, Nazrin Akhtar and Syajidul. Sebab soalan sidik ni dia adapt daripada source ni. Tapi dia dah fit dah. Jadi kita tak payah, kita cite dia lah empunya soalan sidik ni. Kan? So kalau nak buat kajian tentang kajian ni berkaitan dengan perceived behavioral control in halal tourism, boleh ambil soalan sidik ni. Kan? Okay, next, does the stakeholder pressure matter in Islamic Bank, corporate social responsibility, financial performance? Saya laju sikit kan, sebab kita banyak sebenarnya nak bedah ni. Kan? So, dia cerita conclusion, ada citation. Okay, lepas tu dia letak appendix lah. Research instrument untuk Islamic CSR practice. Siapa nak buat topik Islamic CSR practice, dah ada item ni. Management pressure, client pressure, competitor pressure. Ni topik tentang apa ni? Pressure matter. Okay. Pressure matter in Islamic Bank untuk CSR. Sebab tu ada dua. Ada soalan untuk CSR, lepas tu management pressure, client pressure dengan competitor pressure. Siapa nak study pasal pressure yang term dia. Pressure matter in Islamic, so boleh ambil soalan ni lah. Okay. Okay, banyak pressure dia. Management pressure, client pressure, competitive pressure, community pressure, syariah advisory board and firm performance. Okay, next 38, does fear and perceived knowledge COVID-19 drive sustainable consumption behavior and the mandate role of religiosity. So kita ada buat recommendation. Okay, kemudian ada limitation and future research direction. Lepas tu dah letak appendix lah. Okay, 39, the role diffusion innovation theory toward adoption of halal meat supply chain. So dia cerita conclusion, limitation, future research direction. Dia sekali je. Conclusion, limitation, future research direction tu dia sekali je. Okay, kemudian dia masukkan appendix dia lah untuk perceived compatibility, relative advantage, perceived complexity, awareness, religious belief, halal supply chain adoption. So dah ada ni. So kalau siapa yang melihat ni, kalau berkenan dengan topik-topik ni, boleh buat study lah. Okay, maqasid.
Topik yang ke-40, base consumption intelligence empirical mode for implication to the intention of the halal purchase. Dia cerita conclusion, lepas tu dia cerita theoretical and practical implication, ada juga support beberapa citation, lepas tu limitation for future research, baru dia letak dia punya appendix lah. Instrumen dia kan, untuk religiosity, Islamic university role, ada soalan tentang halal purchase intention, mandator variable dia cognition, ada semua ni kan. Lepas tu soalan-soalan untuk dia lah, dia punya nilai mean value pun dia letak kat appendix juga. Okay, next 41, examining youth attention to use social media network for understanding zakat online, campaign that use creative animation. Campaign that use animation ni. So dia the conclusion. Okay, lepas tu appendix dia. Cerita tentang performance expectation, effort expectancy, facilitating condition, social influence, attitude toward youth, behavior intention. Semua dah ada soalan ni. Next, 42, Syariah Compatibility and Value Proposition Islamic Banking. Dia ada conclusion. Okay. Sorry, yang ni tertinggal ni kan. Ni Syariah Compatibility ni, nanti saya tengok balik lah. Tiba-tiba conclusion ni hilang lah kan. Mana dia punya instrumen dia kan. Nanti saya tengok balik. Okay. Betul kan? Paper 42 ni ni Karim Ulah ni. Takut saya tertinggal. Ada appendix dia tertinggal kat sini. Okay, 43, an empirical investigation of the relationship among agile, manufacturer practice and business performance. Ini pilot study. So dalam pilot study dia ada conclusion, dia ada theory implication, managerial implication, dia ada dua kan, teori dengan managerial, lepas tu cerita limitation and future direction. So ada questionnaire dia. Set detail tu name, company address, siap dia buat notes lagi. Agile manufacturing tu apa? Kan? Okay, dia cerita leadership support, human resource related issues, organization culture related issues, supplier related issues, customer related innovation, detail ni, concurrent engineering, information technology, okay? Business performance achievement pun ada untuk customer, financial, business, operation, employee, supplier related, kan? Ada lagi ni, kan? Lepas tu cerita barrier in successful agile manufacturing pun ada soalan ni. Jadi untuk sedetail ni macam satu tesis ni, siapa yang buat ni kan, boleh refer Rahul Kumar ni lah. So di detail cerita tentang empirical investigate the relationship among agile manufacture practice and business performance. Padahal dia pilot study je, tapi dia punya instrumen ni detail dia bagi. Kan? Okay, 44, knowledge management critical success factor and project management performance outcome in a major construction organisation in Sri Lanka. Case study. Okay, case study pun ada juga instrumen ni conclusion nampak ni. Dalam case study pun boleh ada soal sidik. Ada pasal culture, collaboration, learning, reward, transformation, leadership. Okey, ada soalan organization culture untuk central formulation IT support. Dia detail lah ni. Boleh ambil nanti kalau siapa yang berkaitan lah. So 45, on the ranking of the critical success factor. Okay, the role, cost efficiency and the score uncertainty in public facility management. So ada concluding remark. Lain sikit kan, nama dia concluding remark. So dah ada appendix lah, ada factor kan, ada 16 factors kat sini. Okay, alright. Kemudian 46, critical success factor for ERP, system implementation, a user perspective. So dia ada concluding remark, dia ada conclusion, ada contribution and implication. Padahal sama tu, contribution and implication, tapi dia letak dua-dua, and limitation and future research. Kemudian dia letak questionnaire lah. Saya ada kotak-kotak macam tu lagi. Not important, very important. So ada soalan-soalan dia lah kan, tentang ERP, detail semua ni. Kan? Okay, next 47, strategic value alignment for information security management, a critical success factor analysis. So kat sini cerita discussion and conclusion. Okay, kemudian ada letak appendix lah untuk construct dia kan, business align. Yang ni topik dia, lupa dah saya. Tentang value alignment for information security management. Ini information security management lah. Soalan untuk information security management, ada business alignment, top management support, organization awareness, security control, ISM performance. Okay. So 48, industry 4.0, what is the relationship between manufacturing strategy, critical success factor and technology adoption. So dia cerita conclusion, ada theoretical implication, ada contribution to practice, limitation and future research future research opportunity. Baru letak questionnaire dia lah. Dia letak sekali dengan demografi sekali. Baru dia masuk yang Likert scale lah untuk semua indicator critical success factor dia. Okay, next 49, impact the fake news on the firm performance during COVID-19, assessment guna mediation using SAMPLS ni.
Conclusion, lepas tu letak ada appendix lah. Social media facts news, ada soalan-soalan ni kan. Supply chain disruption, supply chain resilience, soalan-soalan ni kan. Supply chain learning, okay, firm performance. Okay, next, survival strategy to SME and meet the COVID-19 pandemic. Okay, so ada limitation of future study dan dia ada soalan dia lah. Firm capability business, marketing operational, optimize on of innovation, optimization of innovation capability, managing employee, rethink customer experience. Okay, next 51, determine the role source of knowledge IT resources, stimulate, gunakan PLSM approach. So dia letak limitation and future research implication dulu, ada citation kat sini, baru masukkan item dia. Untuk item-item stimulating firm innovation capability. So next 52, new venture top management team share, leadership and indirect effect strategy, finding for SAM and FSQCA tu. Ada conclusion bahawa dia punya item dia. Okay. So next, cerita tentang customer experience dimension, B2B expert delivery service for better customer satisfaction. So cerita limitation and future research direction, kemudian ada letak appendix lah untuk semualah. Untuk customer experience, basic service experience, moment of truth, focus on result. Okay. Next 54, how to generate loyalty in a mobile payment services, integrative in a SAM ANN analysis. Ni detail ni. Penjelasan ramai daripada orang Malaysia semua ni. Okay, daripada Tran Guandang et al. So dia cerita limitation and research direction, baru cerita conclusion. Lepas tu dia letak appendix kat sini. Ada brand awareness, ada perceived quality, ada semua-semua kan. Okay, lepas tu dia masukkan juga tu table A2 tu. Pre-research mobile payment speciality. Kan. Okay, maksudnya dia letak literature metric, dia letak questionnaire dengan juga literature review matrix. Okay, next. Paper exploring the determinants of continued intention in TikTok from the perspective of social influence. Mixed approach for SAM and FSQCA. So digunakan limitation and future research. Kemudian ada soalan dia lah. TikTok attractive, co-view participant, platform. Ada semua soalan ni lah kan. Okay, 56, assessing the impact supply chain agility, agile on the operation performance. So cerita limitation and future scope research. Kemudian ada soalan dia lah. Soalan konstruk dia. Okay. Alright. Tadi tu soal selidik. Kita nak tengok pula attachment orang tulis dalam soalan interview. Interview pun boleh letak sebagai appendix. Contoh paper 57 ni. Analyzing of causal relationship, ethical value in auditing from Islam perspective using fuzzy dematerial approach. Okay. Ini dia cerita conclusion dulu. Lepas tu dia letak survey instrument kat sini lah. Letak gambar rajah macam ni dulu kan. To determine relationship between two concept. Macam ni pun boleh juga. Okay. Alright. Kemudian dia ada summary and conclusion. Lepas tu dia letak sikit gambar rajah figure ni. Okay. Kemudian ada dekat appendix soalan tu. Nampak tu. Appendix for consumer. Why do you choose Islamic Bank for banking activity? Kan. For bank officer. Why does financial performance of IBL better than other Islamic bank in Bangladesh? So ada soalan interview. Okay, next 58, new product development process in the fashion industry. Evident Indonesia Islamic Fashion Company. Okay. So cerita start dengan conclusion dulu. Okay, dua perenggan. Lepas tu cerita managerial implication, ada citation, ada limitation, direction for future research, baru masuk appendix. List question lah. What inspire you create Islamic fashion line? How do you perceive the concept religion? Ingat soalan interview pun orang boleh ambil tau, orang boleh cite. Kalau nak buat kajian benda yang sama kan, dia nak buat Islamic fashion dekat Malaysia pula, dia boleh ambil soalan interview ni. Okay. Alright. Kemudian banyak soalan ni kan. So saya listkan semualah. 59, the role maqasid al-syariah in apply fiqh muamalat into the modern Islamic banking in Malaysia. Muhammad Syarul Iswat Ishak dengan Fatullah Asni ni, so dia buat conclusion, dia buat limitation and recommendation, letak appendix. Dia letak appendix kat belakang ni. Kan? How are Islamic product develop Islamic banking? So, tak banyak pun tak apa, dia ada buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 pun tak apalah. Jadi boleh letak kat appendix. Okay. And Islamic perspective, agripreneur motivation. Ni Khairul Hidayatul Bashir dengan Siti Fatimah daripada Brunei ni. So dia buat conclusion dulu, lepas tu limitation and future research, lepas tu letak appendix. Interview question, ada 8 soalan kan. Can you introduce yourself, your background and your experience in this business?
Can you give brief overview the agribusiness that you managing? Ni kalau kita nak buat kajian tentang agribusiness, boleh ambil soalan interview ni. Nak prepare untuk soalan ni penting tapi kenalah match dengan objektif. Soalan interview kena tally dengan research question dengan research objektif. Okay, next, a critical success factor for security education training and awareness. Kita panggil SETA kat sini. Okay, program effectiveness a life cycle model. Okay, kita cerita conclusion and implication dulu. Okay, kemudian kita cerita limitation and future research. Okay, lepas tu ada dia punya interview guide. Introduction and welcome. Masih ada introduction and welcome tu. Lepas tu ada demographic question. Baru open-ended interview question lah. What are the factor that important to design a SETA program? What are these factor important to design for SETA program? Ada semua soalan tu. Okay, next 62, community participation in environmental sustainability, a case study proposed Penang Hill Biosphere Reserve dekat Malaysia lah. Okay, so dia cerita appendix, request for interview lah. So dia ada letak lagi kan, dia participant kat situ. Lepas tu dia letak soalan, are you aware any program conduct? Okay, level of willingness of participate. Do you feel any sense, belonging, emotion? Jadi ni semua soalan-soalan interview yang kita boleh attach kat dalam kita punya artikel. Okay, alright. So ada sikit, ada beberapa tambahan. Nanti saya nak betulkan balik slide tadi. Ada yang missing, yang lain-lain sikit nanti saya betulkan. Okay, sekejap saya nampak dengar ada suara tu, saya nak kena tutup sekejap. Okay. Okay, yang 63 yang base pada CSF So CSF ni cara dia macam kuanti tapi cara dia lain sikit kan. Okay, integrating a building information modeling for improved facility management operation, fuzzy synthetic evaluation of the critical success factor. So dia cerita conclusion, lepas tu dia ada konsep macam ni lah. Dia ada CSF 1 sampai CSF 3. Yang ini pun dia panggil questionnaire juga sebenarnya. Kan? Sebab tu dia letak dekat atas tu questionnaire. Kan? Okay, next, a critical success factor for the security education training and awareness. Yang tadi ni. Tapi dia letak macam ni. Critical success factor dia macam ni. Kan? Appendix kat sini. So, lepas tu dia support dengan CSF kat sini. Okay, next, conclusion, others lah. Ini contoh-contoh appendix lain yang boleh letak kat others lah. A review of critical success factor for solar home system implementation in public housing. Okay, so dia buat summary and conclusion. Okay, lepas tu letak appendix macam ni. Ada number, year, journal, publisher, citation. Macam ni pun boleh letak kat appendix sebab kita bincang appendix. Tak semestinya questionnaire dengan soalan interview je. Apa lagi bentuk-bentuk appendix yang kita boleh letak. Boleh letak kat sini lah. Dia punya matrix kat sini ada number, year, journal, publisher and citation. Okay, 67 ni conceptual employee involvement and service innovation integrated review. Kita nak tengok juga dia letak macam ni appendix dia. Dia letak authors, apa main topik dia, sector, apa metodologi dia, apa yang dia type of employee study, apa research perspective dia kan. Okay, yang ni contoh paper 68, Unpacking Generation Y, Engagement Using Employee Experience as the Lean Integrative Literature Review. So dia letak macam ni juga. Appendix, Summary of Table Definition. Jadi definition pun boleh letak ke appendix. Okay, kemudian letak a summary table depict a method use. Sebab tu letak tadi definisi, lepas tu letak method pula. Ada authors, method, approach, measuring element, lepas tu item use. Okay, paper yang terakhir 69, promote business zakah as the product Islamic finance to fund social cause or well-being of the underprivileged, evident from Bangladesh. So dia cerita conclusion and recommendation. Okay, kemudian letak appendix. So appendix kat sini letaklah AAOI, ada two alternative method. So dia appendix 2 dia. Dia cerita appendix 3. ASB technical release. Okay. Okay. Kesemuanya selesai dah. Kita ada 69. Kan? Minta maaf laju kan. Sebab nak cover 69. Tapi saya ada nak tambah baik sikit. Nanti apa yang saya bagi nanti. Sebab kita dah seri yang terakhir. Saya akan update dalam Google Drive. Jadi yang dekat Google Drive tu the latest lah. Yang mana-mana selepas saya dah cover siri tu kadang-kadang saya nak tambah baik, saya tambah baik, nanti saya share balik kat Google Drive tu lah. Okay, saya try tu lah settle malam ni lah. Saya akan buat Google Drive tu malam ni. So you all akan dapat link Google Drive yang the latest lah. Semua yang bahan-bahan kita berkaitan 6 siri tu ada semua pada dalam tu. Okay, selesai dah kita kepada 6 siri ni. Jika ada sebarang soalan nak ajukan boleh. Saya buka ruang lah kalau nak tanya apa-apa soalan. So hari ni kita memang betul-betul tengok appendix ni. Tengok appendix questionnaire. Banyak sangat questionnaire lah kan. Interview pun boleh. Literature review matrix pun boleh. Letak definisi pun boleh. Kan.
Apa lagi letak tadi? Matrix pun boleh tadi letak kan. Jadi kita dah cover semua benda ni tadilah. Kan? Kalau ada apa-apa soalan nak tanya boleh boleh tanyalah. Kan? Saya buka ruang jika ada sebarang soalan. Kan? Seronok kan? Bahagian itulah kalau ikutkan saya kita kena jaga sungguh-sungguh dekat bahagian conclusion ni. Kan? Setiap apa yang kita tulis dekat bahagian apa ni sumbangan kajian kan kena ada sumbangan ataupun nama lain pada sumbangan implikasi ya sebenarnya sama je implikasi dan sumbangan ada implikasi teoretikal and kita ada pakai tadi methodological ada yang pakai practical dia pakai managerial ada yang pakai theoretical tadi dia pakai academic kemudian boleh juga buat empirical ada social implication kan kemudian kita cerita tentang limitation. Sama juga limitasi boleh limitasi dari sudut theoretical limitation, methodological limitation, practical limitation. Ada yang guna perkataan recommendation, ada yang guna perkataan suggestion, kan? Kemudian ada conclusion, lepas tu ada future research. Future research semua tu conclusion, future research, recommendation, suggestion, implication boleh buat citation. Berilah detail cadangan yang sebanyak mungkin. Boleh letak table, boleh letak figure, boleh letak infografik. Selain tu kita letak appendix tadi kan. Jadi letaklah semua appendix, tak kisahlah sikit atau banyak, tak kisahlah instrumen apa yang dapat penting dapat memberi manfaat kepada orang lain. Okey. Okey, ada soalan nak tanya? Saya jumpa ada 2-3 tempat tadi yang saya ada error yang saya buat. Nanti lepas ni saya nak tambah baiklah benda tu. Sebelum saya lupa kan. Tadi ada satu kan. Ada satu saya share ni, saya lupa dah nombor berapa. Ada questionnaire, ada dia punya tu tapi questionnaire tak letak. Sama ada wujud ke tak wujud questionnaire tu saya kena check lah. Kan? Kalau ada saya kena attach. Lepas tu ada juga paper critical success factor tu saya nak kena tengok balik lah. Kalau rasa critical success factor tu sesuai duduk dekat questionnaire, kita asing kat questionnaire je lah. Kan? Okey ke? Okey. Tapi take time You all boleh ulang kaji, dengar balik video ni, refer slide, lepas tu template yang saya bagi. Nanti saya make sure template, you all akan dapat template juga Template tu dalam Microsoft Word saya bagi. So bolehlah gunakan template tu dalam kita nak prepare kan. Bincang-bincang dengan supervisor ke, prepare dulu ke sebelum kita nak tulis dalam artikel penuh, kita buat dalam template dulu kan. Jadi kita pecah-pecah tugas ke kan kita tulis artikel dan melibatkan beberapa penulis kan. So kita bagi template tu masing-masing buat tu nanti baru kita tulis. Kan. Jadi kita mendapat ilmu tambahan lah kan. Malam ni juga untuk bahagian conclusion kita bincangkan semua rumusan, implication, limitation, suggestion, conclusion, future research dan juga appendix. Okay. Ada apa-apa nak tanya? Kalau tak tanya kita akhiri kita punya bengkel dan kursus siri 1 dan siri 6 ni untuk menerbitkan artikel dengan data dan tanpa data. Okey, jangan ke mana-mana, kekal dalam grup WhatsApp. Kalau ada apa-apa sebarang pertanyaan boleh tanya, okey, boleh tanya. Siapa yang ambil package untuk personal coaching, kita boleh buat personal coaching. Tapi jadual saya agak tight sikit sekarang ni sampai cuti Deepawali Lepas cuti Deepawali saya banyak kosong, kita boleh buat personal coaching. Once you dah siap draft artikel nanti boleh kita duduk sekali dalam personal coaching untuk tambah baik you punya artikel untuk tujuan submission dan lain-lain. Okey. Kalau tak ada apa-apa kita ni lah kita tutup untuk malam ni. Saya ucapkan sebelum itulah saya mohon maaf lah sepanjang saya cover ni ambil masa lama sikit atas faktor kesihatan saya tak apa nak sihat. Okey, alhamdulillah sekarang ni dah sembuh dah. Terima kasih banyak-banyak atas doa. Okey, mohon maaf atas kesilapan bila malam-malam ni kan sebut tergelincir bahasa Inggeris saya tak adalah bagus mana. Tersalah sebut tu saya mohon maaf kan. Kadang-kadang ada kesilapan kecil dalam slide tu nanti saya betulkan dan saya akan kongsi. Mana-mana yang kesilapan, mana-mana yang kurang tu saya mohon maaf. Okey, saya doakan semoga apa yang kita usahakan setiap malam ni 2 jam 2 jam setengah ni usaha-usaha kita untuk kita memantapkan penulisan tu dapat peroleh manfaat lah. Dapat juga kita nanti mencapai hasrat kita dan KPI kita dapat menerbitkan artikel jurnal kita terbit dekat top publisher yang berindeks, indeks Web of Science dan Scopus. Kalau boleh hantar jurnal tak bayar. Kalau saya punya ni kita dah plan habis A to Z ni. Janganlah hantar jurnal bayar. Jurnal ni boleh subscribe. Hantar dekat top publisher yang tak perlu bayar. Semoga kita berjaya untuk tembus. Okey.
Kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan lagi sekali terima kasih banyak-banyak. Okey, Assalamualaikum dan terima kasih semua. Terima kasih, Doktor. Sama-sama. Terima kasih, Doktor. Hmm.